Silakan Okay, again kita berikan uh, tepukan kepada panelis kita uh, Kerana uh, sudi hadir pada malam ini uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekali lagi dan selamat malam uh, Alhamdulillah, kita sangat bersyukur pada malam ini kita dapat uh, menemukan Uh, empat orang panelis kita daripada pimpinan utama uh, daripada Parti Islam SeMalaysia PAS. Uh, pada malam ini kita akan membincangkan satu tajuk Survival PAS dalam arena politik Malaysia. Uh, kita selangkah ke hadapan one step ahead berbincang tentang PAS di khalayak ramai secara terbuka. Uh, jadi uh, free public forum mengambil uh, uh, inisiatif untuk menganjurkan uh, sesi dialog ini dan uh, saya ulangi uh, pada malam ini ialah malam kita semua bukan malam untuk mereka berempat sahaja seperti dalam forum-forum biasa jadi menghidupkan uh, program pada malam ini terletak di tangan tuan-tuan untuk bertanya any question yang tuan-tuan rasa ingin diajukan kepada ahli panel kita eh uh, jadi uh, tanpa Tanpa membuang masa, pada malam ini saya dan rakan saya saudara Syukri Razab dari Suaram akan membantu tuan-tuan semua untuk menjadi moderator, memudahcarakan perbincangan kita. Ya. Jadi tanpa membuang masa, saya terus tidak pergi kepada pengenalan secara khusus kepada ahli panel kita. Saya ingin membuka sesi yang pertama ini. Eh saya akan minta Syukri Razab untuk mengemukakan soalan Uh, kepada panelis kita Jadi selepas daripada soalan Boleh terus bertanya Dan siapa yang duduk di luar Jika ingin bertanya Boleh tampil ke dalam dewan Ya yeah? Okey jadi tanpa membuang masa Saya persilakan Saudara Syukri Razak Silakan uh, Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Syukur Kita dapat berjumpa pada malam ini Dalam satu forum Yang saya kira cukup penting Bagi semua orang Terutamanya Pimpinan-pimpinan yang ada di hadapan kita Baik Saya kira semua arif Tentang individu yang empat orang berada di hadapan ini semuanya pimpinan-pimpinan besar Parti Islam Semalaysia, uh, Datuk Usam Musa, Dr. Syed Azman, Saudara Saludin Ayub dan juga Dr. Zulkifli Ahmad. Dan latar belakang kepada forum kita pada malam ini ialah kita ingin membincangkan tentang PAS itu sendiri, bagaimana jangka hayat PAS, bagaimana PAS itu boleh menjamin kemandiriannya untuk tahun-tahun kehadapan terutamanya lima tahun terdekat dengan isu-isu yang berlaku sejak akhir-akhir ini. <coughs> baik. Untuk sesi yang pertama, Baik. Untuk soalan yang pertama, saya akan bukakan kepada mana-mana ahli panel yang akan menjawab soalan ini, yang mahu menjawab soalan ini tentang gambarannya begini. Sejak akhir-akhir ini, dalam PAS ini kita melihat seolah-olah ada dua hala tujuh. Satu ahli tujuh yang ingin melangkah ke belakang Dan satu hala tujuh yang bercakap secara progresif Yang bercakap soal maju ke hadapan Yang bercakap soal perubahan mirip Erdogan dan sebagainya Ada satu lagi yang bercakap soal mempertikai semula tahaluf siasi dan macam-macam lagi dan kita nak bertanya kepada ahli panel di depan ni, apakah hala tuju yang ideal untuk PAS sebenarnya? Apakah mana satu hala tuju yang paling sesuai untuk PAS? Dan ini perlu dijelaskan pada forum pada malam ini. Saya yakin hadirin yang ada pada malam ini takkan dapat dilihat dalam istimak, dalam likok dan sebagainya. Tapi ada dalam forum pada malam ini pelbagai kaum yang hadir untuk mendengar atas dasar concern dan ambil berat mengenai survival PAS dalam tahun-tahun kehadapan. Maka soalan tadi saya ajukan pada mana-mana ahli panel yang sudi untuk menjawab apakah hala tuju pas dalam masa-masa yang akan datang Ke belakang atau ke depan Siapa mungkin yang sudi menjawab Datuk Ustaz Musa Baik <laughs> Favorite, favorite semua Baik, dia bersilakan Selamat petang Assalamualaikum warahmatullahi Salam sejahtera Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afiruh Allahumma salli ala sidina Muhammad Wa ala sidina Muhammad Sudara pengacara Dua pengacara Pada malam ini Dan saudara saudari sekalian Serta teman-teman saya <coughs> Saya kira soalan saudara pengurusi tadi Sebuah soalan yang Ke... Menunjukkan seakan-akan ada dua arah dalam PAS. Saya tak fikir demikian. Tak ada, tak mungkin dalam PAS ada yang nak melangkah ke belakang. Semua orang dalam PAS nak melangkah ke depan. Cuma cara langkahan itu mungkin uh, seninya berbeza-beza. Dari segi ke depan ke belakang, saya penuh yakin semua nak ke depan. Bahkan masa di Indonesia dulu Gus Dur dia diminta berundur ya. Dia kata bagaimana saya bisa mundur ya kerana mata dia tak nampak ya. Jadi hanya orang yang uzur saja saya kira boleh mundur yang sihat-sihat macam ahli ahli pas mesti ke depan. Dan yang nak pas undur ni hanya Amno. Hanya Amno yang nak pas undur ya. Kerana pada lap sini, pada pusingan ini saya kira ini adalah pusingan yang terakhir ya pusingan yang terakhir di mana setelah sekian lama pas menerajui perjuangannya dan sekarang ini di kiri dan kanannya bukan dibantu bukan saja dibantu oleh teman-teman tetapi support base pas sudah sama dengan support base pakatan rakyat ya dulu kalau kita bincang tentang pas Analisis yang diberikan adalah PAS bertapak di Pantai Timur. Ya. Kemudian PAS berkembang ke Pantai Barat. Tetapi hari ini yang menarik adalah support base PAS itu telah dikongsikan di seluruh negara dan dengan support base yang PAS ada ini PAS hanya ada satu pilihan untuk melangkah ke depan dan kita berada di Dewan ini pada petang ini saya kira adalah untuk melihat pas dan temannya dalam pakatan rakyat dapat peluang mentadbir Malaysia dalam pilihan raya yang akan datang. Apatah lagi dari segi pencapaian pilihan raya baru-baru ini, kita telah menang. Ya. Jangan siapa kata kita kalah. Macam mana boleh kalah kerana kita majoriti lebih daripada lawan kita. Dan tinggal lagi dari segi taktikal pilihan raya. Ini uh, sudah segala kena concern ya. Tactically pilihan raya ni very tactical. Kalau kita biarkan mereka menguasai tactical pilihan raya dan kita hanya menguasai semangat pilihan raya, kita memang tewas. Saya ambil Putrajaya. Ya. Semua orang ingat saya menang. Saya seorang tahu saya akan kalah. Ya. Kenapa saya pergi ke Putrajaya? Untuk menghantar menghantar signal pada seluruh negara khususnya anak-anak muda bahawa kita dah nak menang dah. Ya. Sebab itu saya duduk di Petang Jaya Tetapi dari segi daftar pemilih 5,000 orang telah dipilihkan Dipindahkan Daripada Bukit Bintang Bukan daripada Bangladesh pun ya. Hanya dari Bukit Bintang Dari uh, Batu Bandar Tun Razak Tempat di mana Pakatan Rakyat menang majoriti sangat besar Hardcore UMNO situ Dia tak nak sia-sia So dia gunakan konsep tentera Reinforcement Reinforcement Putrajaya. Biarkan Bukit Bintang lagi besar majoriti. Tetapi dari segi kerusi 40,000 majoriti dapat satu seat. Ya, 15,000 voters dapat satu seat. So dengan cara tu amno terus mentakbir. Oleh kerana itu, pada pendapat saya, PAS akan marah ke depan dan PAS tidak ada kemungkinan untuk meninggalkan pakatan rakyat. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada Datuk Usam atas jawapan yang saya tak pasti sama ada kita sudah berpuas hati atau tidak dengan jawapan itu. Tapi atas pasak jawapan itulah kita akan berdialog pada malam ini sejauh mana kebenaran daripada jawapan Datuk Usam itu tadi. Mungkin saya persilakan juga kalau ada tambahan. Sebab Datuk Usam tadi dia bercakap soal saya, saya kira terlalu abstrak soal maju ke depan, maju ke depan, maju ke depan. Tapi maju ke depan, langkah apa yang akan diambil ke depan? Apa benda-benda penting yang perlu diambil pada masa depan itu masih tidak kelihatan. Maka saya mungkin persilakan uh, secara lebih terperinci mungkin, apakah langkah-langkah ke depan yang akan pas pilih untuk menjaga survival dia. Silakan kalau ada tambahan. Datuk Salahuddin mungkin, Nek Presiden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, Nihama Assalamualaikum Untuk menjawab uh, Persoalan uh, pengurusi tadi Yang agak nakal itu uh, Sebenarnya Saya dan uh, Datuk Usam uh, Juga Dr. Syed dan mungkin Agak uh, baru Dr. Zul Kami sebenarnya dah hampir 30 tahun uh, Dengan PAS dan uh, Pada tahap yang ada pada hari ini, saya rasa PAS Alapati yang sentiasa melangkah ke hadapan dengan visi besar kita dan kita ada gagasan yang kita putuskan baru-baru ini, iaitu gagasan untuk wujudkan negara berkebajikan, a nation of care and opportunity uh, bersama Pakatan Rakyat uh, bagi mengurus takbir negara pada masa yang akan datang dan pimpinan PAS sejak awal lagi kalau kita menyingkap lembaran sejarah ya, yeah. boleh kita ambil daripada akib negara tokoh PAS seperti Dr. Burhanuddin Ahilmi Prof. Zakapli Muhammad ya, yeah. uh, Datuk Asri Haji Muda walaupun akhirnya semua orang tahu itu tidak mengapa uh, Dr. Amalun Darus mereka semua ini bukan sekadar di, di, diterima memimpin uh, ahli PAS tapi pengiktirafan telah diberikan kepada mereka, mereka adalah pemimpin yang bertaraf negarawan sumbangan Dr. Burhanuddin dalam wacana kemerdekaan baru ini, akhirnya kerajaan mengiktiraf beliau adalah sebahagian daripada uh, tokoh yang menyumbang kepada kemerdekaan negara dalam aspek membudayakan uh, menyumbang kepada uh, pembaruan budaya dalam negara kita dan bahasa kita tak boleh menafikan peranan Profesor Zakir Muhammad Dalam eranya Datuk Asri Haji Muda Peranannya dalam kabinet pada waktu itu Itu sejarah yang perlu kita telah Dan apatah lagi pada hari ini Saya rasa kalau pengusaha bertanya pada hari ini Apakah kita punya uh, action plan kita Blueprint kita ke arah uh, Our way forward Saya berani mengatakan pada hari ini PAS sedang bersedia untuk bersama dengan Pakatan Rakyat Menyediakan pemimpin-pemimpin yang mampu Untuk mengalih, mengambil alih urus takbir negara Sama ada layak tidak layak Kita serahkan kepada rakyat untuk menilai Tetapi apapun pada hari ini Kita menyediakan pimpinan-pimpinan pelapis kita Daripada PAS yang ada pada hari ini Untuk kelihatan Bukan sekadar kita mahu Dilihat mampu memimpin orang PAS sahaja Tapi kita mahu hari ini menampilkan dengan konsep engagement kita Kita participate dalam isu-isu yang berkaitan dengan negara Dengan rakyat Itu yang dalam sejarahnya PAS hari ini Mampu untuk melahirkan tokoh-tokoh Dalam semua zamannya Oleh itu kalau ada Kalau kelihatan pada hari ini Atas soalan tadi Perbezaan pandangan Ada yang semacam melihat kita nak undur ke belakang Saya ingin menyatakan bahawa PAS Sentiasa subur dengan pemikiran-pemikiran yang berbeza. Kita tidak akan terpecah dengan kita punya perbezaan pendapat antara kami. Itu membuktikan bahawa demokrasi dalam parti kami cukup subur. Semua sayap, semua dewan, individu berhak untuk menyuarakan pandangan mereka. Tetapi akhirnya kita melihat Datuk Seri Presiden, ketua kuasa pusat berjaya untuk menyatukan semua pandangan itu atas matlamat yang padu dan kita apa pun yang kami lakukan pada hari ini contohnya untuk kita bersama dengan pak kata rakyat perkara ini dibincang dalam jabatan kuasa pusat di endorse oleh majlis syura ulama dan kemudian disahkan oleh muktamar pas pusat jadi kami bergerak atas landasan itu oleh itu saya ingin menyatakan sekali lagi pada kali ini bahawa kalau ada pun suara-suara Perpatah inggris mengatakan uh, one Sparrow ataupun one swallow doesn't make a doesn't make a summer. Satu perkara itu tidaklah boleh menentukan segala-galanya. Tetapi apa yang penting semua perbezaan pandangan dalam parti dapat kita selesaikan dengan baik. Yang penting PAS mesti memastikan dia berjaya untuk memposisikan dirinya dan wajahnya di persada politik antarabangsa bersama hari ini dengan rakan-rakan dalam pakatan rakyat. Itu yang penting bagi saya dan keberhasilannya Alhamdulillah Datuk Usam contoh tadi Walaupun tak berjaya di Putrajaya Saya tidak berjaya di Johor Tetapi lihat di Johor pada hari ini Negeri yang menjadi kubu kuat amno tapi telah ada empat suara PAS dalam Dewan Undangan Negeri dan ada 18 suara Pakatan Rakyat dalam Dewan Undangan Negeri Johor. Itu membuktikan bahawa kita sentiasa relevan, kita sentiasa progresif, kita sentiasa konstruktif dalam menyampaikan gagasan-gagasan idea kita demi masa depan PAS dan Pakatan Terayat di Persada Politik Nasional. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih kepada Baik, Dwi Salahuddin. Kita buka terus kepada audiens kalau ada soalan. Kita tahu, kita nampak keempat-empat wajah panel kita ni memang nampak penat tapi jangan termain dengan sentimen itu. Ha? Terus kemukakan soalan. Mereka penat tapi mereka bersedia menjawab apa juga soalan yang diutarakan. Silakan. Apa juga soalan yang nak ditanyakan berkaitan survival pass? Ya. Okey, silakan abang ada saya hakim ya. Saya tentukan siapa dulu. Baik abang kat apa ni? Silakan. Dan yang dihormati ahli panel, uh, nama saya uh, Adib Jalil. Uh, saya punya concern satu je. Adakah mustahil ataupun ataupun pas bersedia untuk ada satu perubahan yang saya kata strong dari segi pimpinan terutama presiden dan timbalan presiden untuk uh, pas dilihat lebih segar dan lebih berupaya dalam mengemudi uh, uh, medan politik demokrasi style Malaysia itu saja eh uh, ada punya concern kalau uh, mustahil dan tidak bersedia kenapa dan kalau ya bagaimana terima kasih Selamat siang semua. nama saya Amin dan saya adalah susulan kepada putuk pimpinan PAS Okay, bagi pengetahuan semua UMNO selama ini menggunakan tisu perkawaman untuk mengaut sokongan daripada rakyat Malaysia terutamanya kaum Melayu dan saya nak tanya kepada putuk pimpinan apakah cara-cara PAS supaya menghilangkan ketakutan orang Melayu terhadap China kerana setiap saat ini UMNO menggunakan China, menciptakan China sebagai busuk layu dan mengam uh, sokongan orang layu. Apa, Apa cara yang akan PAS ambil untuk menghilangkan uh, ketakutan ini? Dan uh, setelah ini, okay, untuk pengenalan semua, uh, terutama kepada bangsa-bangsa, abang-abang, kakak yang berbangsa Melayu ini, China bukan busuk layu. Saya tegaskan di sini. Okay. Busuk layu yang yes, <tuk> sebenarnya ialah bangsa sendiri yang merompak, rompas dan memperbodoh bangsa sendiri. Inilah baru bangsa. <tuk> yes. Yeah. Okay, okay. Silakan. Jawapan. <tuk> uh, yes. Selamat malam dan salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum ala rasulillah Rabbi sadri wa amri wa hablun qadtam min lisan yafqaw Beginilah keadaannya di mana seperti yang disebut oleh saudara kita tadi perubahan yang kita mahukan sebab apa yang kita lihat sekarang adalah sebagaimana audien yang ada di sini mereka mahu bersama melihat perubahan dalam negara kita. Mereka mahu melihat suatu transformasi yang besar dalam negara kita. Mungkin 10 tahun dulu kita tidak akan dapat audiens yang sedemikian ini. Ada daripada kaum Tionghoa, ada daripada kaum India, pelbagai kaum yang mau mendengar tentang PAS. Yang concern tentang masa depan PAS. Maka inilah, saudara-saudara, kita melihat dalam perspektif di mana we have to move forward. Tidak ada pilihan yang lain. Pilihan rakyat Malaysia, adalah untuk kita bersama memainkan peranan yang besar ke arah suatu perubahan politik, landscape politik dalam negara kita. Sampai bila pun kita tidak boleh terus berpegang kepada politik resis, politik perkauman. Sejak berpuluh-puluh tahun, AMNO dan Barisan Nasional memainkan trump card ini adalah race and religion. Menjadikan PAS sebagai suatu yang cukup ditakuti oleh kaum Cina dan kaum India. Menjadikan DAP sebagai satu parti politik yang seolah-olah ditakuti oleh orang-orang Melayu. Tetapi ini semua selepas kita bersama-sama dalam Pakatan Rakyat dan penerimaan rakyat terhadap Pakatan Rakyat that transcend all race and religion ini yang penting kita telah memecahkan tembok perkauman tembok agama yang sempit yang selama ini dibina oleh UMNO dan Barisan Nasional maka inilah kita berharapan dengan politik baru seperti mana yang disebut oleh rakan-rakan saya tadi pimpinan kami sudah lama dalam PAS berpuluh-puluh tahun from the student movement saya di Amerika syarikat di England more than 30 years Dr. Zul juga sebagai seorang student leader kita berhadapan dengan suatu realiti yang sedemikian ini untuk kita bersama-sama melakukan perubahan sama ada daripada kaum Tionghoa, India ataupun Melayu ataupun bangsa dan kaum yang lain kita mesti bersama-sama untuk melakukan perubahan melihat kepada apa yang ada dalam negara kita sekarang ini. Berbetulan saya daripada negeri Tengganu, Darul runtuh orang kata. Semuanya runtuh. 14 project within two terms of the new MB yang ada sekarang ini. Di mana kita nak meletakkan dari segi accountability? Di mana kita nak meletakkan dari segi ketelusan? dalam pemerintahan, ketulusan dalam pentadbiran dalam negara kita. Negeri Terengganu saya bagi contoh, simple case saudara-saudara. Annual budget more than 2 billion per annum. Second highest in Malaysia, lebih tinggi daripada Selangor. Tetapi berlaku pembaziran, berlaku rasuah, salah guna kuasa. Siapa yang akan mengambil tanggungjawab ini? Kalau bukan kita semua untuk kita lakukan perubahan dan transformasi politik yang besar dalam negara kita. Terima kasih. Saya menambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pada semua. Tuan-tuan, puan-puan, saya ini gelanggang saya selaya kerap di sini. Bulan ini saja sudah masuk tiga atau empat kali saya berada di sini. Tetapi ini adalah forum yang saya kira paling ramai sekaligus membuktikan kejayaan tuan-tuan untuk terus ya, memantau dan mengambil perhatian dan mengambil berat tentang isu yang kita bincangkan pada malam ini. Terima kasih anak-anak muda, kawan-kawan professionals dan juga semua warga yang berada aktivis ya, NGO dan semuanya. Uh, saya kira soalan satu tadi kena jawab Di, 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 oh, di night president kita Dan calon-calon yang mungkin akan bertanding lebih tinggi daripada night president Saudara-saudara sekalian saya menjawab soalan uh, saudara Saya menambah daripada apa yang disebutkan oleh Dr. Said tadi Tentang soalan Willy eh. Baik Ini politik baru Dan kawan-kawan atau lawan kami dalam UMNO Wajar tahu bahawa mereka tidak boleh menggunakan alat yang lama dalam gelanggang yang baru Politik baru memerlukan mereka beredar daripada politik kuno Politik uh, cold war ya. Politik menjadikan kaum Cina bogi kepada kaum Melayu sudah berlalu Selepas PRU ke-12 dan diperkukuhkan dengan PRU ke-13 ini sudah-sudah tengoklah ya wajah-wajah yang berada dalam dewan ini. Apabila kaum Cina sudah tidak lagi takut pada PAS dan kaum Melayu Islam selesa untuk mengangkat bendera-bendera roket seboleh mampu naik ke bulan, maka kita bersedia membuat satu perubahan besar yang akan datang dan saya yakin perkara ini sudah-sudah sedia maklum. Dan PAS akan menjamin, PAS telah memberi jaminan dan kita akan terus dengan prinsip ini. Dengan izin We will not race to the bottom Bertanding dengan UMNO Untuk membuktikan Siapa lebih Melayu Dan siapa lebih sempit Pegangan agama Islamnya Mereka sengaja membawa kami Ataupun sengaja mau mengheret kami ya Dalam dua perkara ini Sebab itu kalau soalannya adalah Bagaimana PAS Mau dalam dalam hal apa yang dikatakan sebagai satu demografi negara yang sifatnya plural ya yang uh, sifatnya majmuk ya we have got a very plural society dan plural society membawa ya maksud double h setiap isu punya dua belah mata yang boleh makan it bites and it cuts both ways kami cukup faham tentang perkara itu Namun kami bukannya melakukan semua ini kerana political expediency ataupun pragmatis semata-mata. Kami gerakkan segala kegiatan kami berdasarkan prinsip dan kami yakin inilah yang akan kami terus ya, dayakan dan uh, we will continue to empower ya, segala strategi-strategi kami khususnya tentang coalition politik kerana kami cukup yakin bahawa the way forward untuk bring down kerajaan Barisan Nasional is through a coalition politics and that is provided for diberikan peruntukan dalam sirah perjuangan Rasulullah dalam tahalub siasi dan ini adalah sangat diperlukan dalam politik negara. Sebab itu segala ajakan undangan untuk kami bersama dengan Abno bukan kerana sejarahnya begitu tidak kerana keyakinan kami untuk mewujudkan two party system di mana kami sebuah parti Islam ya akan bersama dalam pakatan to check and balance and finally unseat dan tumbangkan UMNO Barisan Nasional. Itu prinsip yang kita pegang. Ya, sebab itu saudara-saudara tidak perlu takut bahawa kita akan berpatah balik and we will you know zigzagging on the way, kita flip flopping on the way tidak. Sebab itu prinsip perjuangan kami. Ya, saya kira cukup sekadar itu. Lalu saya sebutkan sekali lagi sudah berlalu waktu-waktu menjadikan kaum sebagai bogi. There is no bogi man lagi uh, di, di, di dalam politik baru di Malaysia ini. Yeah. Kita akan terus memper, mendayakan, tak boleh, tak nak sebut memperkasih Lah. Yes. Terus mendayakan politik baru ini dan politik baru ini sudah pun dilihat sebagai satu contestation. It will be a very intense contestation. Dia akan merupakan persaingan yang sangat sengit. Piaru 13 telah menyaksikannya, Piaru 14 akan terus tuan-tuan eh, akan menontonnya dan juga terlibat bersama. Sebab itulah politik ini sudah menjadi lebih matang dan yakinlah kita tidak akan kembali kepada kebejatan, kebobrokan politik lama. Terima kasih. Saudara pengurusi izin saya tambah sikit ya. supaya tidak mengecewakan teman saya. Pada pendapat saya kesegaran tu Walaupun kita terima leadership satu elemen yang penting, tetapi kesegaran itu tidak hanya limited kepada siapa memimpin. Ya. Macam event pada malam ini kita dapat kesegaran. Walaupun eh, Presiden PAS imbalannya masih orang yang sama. Jadi anak muda kena lebih kreatif. Kalau ada event seperti ini, masyarakat kita akan jadi segar. Ya, dan saya dan teman-teman adalah orang yang yakin dengan uh, keterbukaan kita nothing to hide so walaupun kadang-kadang isunya mungkin kritikal tetapi sudah sampai masanya kepimpinan di semua peringkat boleh berhadapan dengan mantap dan kalau ada cadangan-cadangan uh, yang lebih baik kita terima jadi sekarang cabarannya anak muda bagaimana apa yang mereka nak lihat arah tujuh negara pada masa akan datang pada pendapat saya bukan hanya parti politik will shape Malaysian future politics Tetapi kita ada suara untuk menentukan Dan tak tinggal lagi dalam politik Malaysia Saya percaya kita adalah melalui evolusi ya. Kita tidak pernah melalui revolusi Jadi evolusi teori adalah berbeza Dan kita sekarang dalam transition Ya bila saudara kita saudara William tadi saudara Willy tadi bertanya tentang politik Melayu politik resis ya senjata terakhir ramno ya yang kita uh, kena hadapi tetapi ada signal positif kita ambil Kelantan undi saya di Kelantan meningkat majoriti dia dan hampir semua DUN dan Parlimen Kelantan meningkat majoriti bermakna politik resis tadi tidak makan di Kelantan di Terengganu kita hanya ketinggalan dua kerusi DUN di Johor Ko Amno ya Salahuddin ni darah dia dulu mungkin DNA Amno ya pintau macam mana jadi PAH saya pun tak tahu siapa bagi suntik darah lain dalam badan dia tetapi di di Johor sendiri tempat Ko Amno pun orang Melayu dah boleh terima pakatan rakyat sebab itu kubu Amno Johor pecah ya jadi positif signal ini kita kena ambil indikator positif ini kita kena ambil tinggal lagi the rest kita kena entertain adalah the real fear of the malays kita tak boleh nafikan ada kebimbangan sebenar pada setengah orang melayu ya kalau kita nak be more pragmatic more practical kita kena selami apa kebimbangan mereka dan kita kena uh, entertain sebahagian daripada fundamental fear yang ada di kalangan orang Melayu saya kira antara yang penting adalah mode of articulation bagaimana kita articulate satu-satu isu dalam kacamata politik risis yang dimainkan oleh UMNO dan kita ada handicap sedikit undi Melayu untuk dicukupkan bagi perubahan menyeluruh negara kita. So kalau kita nakkan perubahan yang sebenar, kita kena faham politik Melayu sedikit sebanyak dan menyelaminya dan be practical on, it, on that. Seperti articulation katakan dua timbalan Perdana Menteri. Ya. Conceptually mungkin it's good for nation. Ya. Tetapi bila masa kita bercakap, itu akan konotasinya perkataannya imajinasinya manipulation medianya memberikan impak yang berbeza ya jadi uh, sama dengan uh, teras utama politik negara saya rasa practically teras utama politik negara semua orang boleh setuju terasnya dilihat by race adalah kepimpinan Melayu ya Tinggal lagi Melayu yang macam mana? Melayu korab, yes. Fatul Bari, no subsidi, for fuel. Ya. Yeah. Melayu yang apa ni Islam yang komprehensif, ha, yang dynamic, pas. Multiracial. Jadi sebenarnya bagi masyarakat Bukan Melayu, mereka sudah ada alternatif. Melayu, yes, tetapi Melayu yang perseh, Melayu yang uh, dynamic, Melayu yang go for multiracial, Melayu yang go for justice, Melayu yang go for good governance, Melayu yang ada uh, impian untuk uh, Malaysia as a nation. Tetapi bagi orang Melayu yang bintalok inter gated society macam Penroka Felda yang pas kalah ni bukan kawasan Melayu yang open kita kalah dalam kawasan Melayu yang gated yang ditutup seperti kawasan Penroka Felda undi pos Dato' Mustafa Muhammad menang di Don Air Lanas 47 undi undi pos tentera 3,000 undi Saudara Alwi menang don ta Kok Lanas 45 undi. Tentera 3000 over. So, gated society dah satu jadi instrumen penting bagi politik amno. Jadi not as a pure Malay ke yang kita boleh lihat macam itu, tetapi satu masyarakat yang Melayu yang telah ditutup. Jadi um, nasihat saya kepada teman-teman lain adalah pada masa kita melihat satu pandangan itu dikira penting bagi satu-satu perjuangan, kita kena lebih sensitif dalam keadaan media, mainstream media, very manipulative. Kita kena lebih sensitif dan mengungkapkan ataupun artikulat sesuatu dalam satu bentuk yang boleh memberikan kebaikan kepada perjuangan Pakatan Rakyat. Terima kasih. Okay. Tambahan? Okey, uh, dua minit. Silakan. Soalan nombor satu tadi itu memang cukup cukup kritikal. Yang uh, Datuk Usam telah sebut tadi saya setuju bahawa kita harus lihat kepada satu dimensi yang lebih luas. Apa yang saya perhatikan dalam pas ini adalah kita tidak pernah menjadikan isu kepimpinan ini isu yang personal. Nothing personal. Sayang macam mana pun kita dengan Tok Guru Nik Aziz. 22 tahun dia harus pergi juga. Dia telah tinggalkan jawatan menteri besar. Sekarang orang lain yang mengambil alih. Kita kehilangan Datuk Fadzil Dia telah pergi meninggalkan kita. Dan demikian juga pimpinan PAS akan datang. Saya berani mengatakan pada malam ini, untuk lima tahun akan datang, Malaysia akan menyaksikan uh, Malaysia tanpa Anwar, Malaysia tanpa Tok Guru Haji Hadi, Malaysia tanpa Kit Siang. Itu realiti yang harus kita perakui. Tak ada, tak ada pemimpin yang akan menongkat dunia. Saya sendiri, Datuk Usam dan rakan-rakan yang lain, adakah kami Relevan lagi pada 5 tahun akan datang Itu harus kita jawab Dengan penuh objektif Saya Bila saya telah satu Karya penting dalam uh, Sebuah artikel The Roaring Tiger yeah. Negara besar China hari ini Boleh melangkah ke hadapan Boleh compete Dengan Amerika Syarikat Selepas era Mao Zedong Deng Xiaoping Bila mengambil alih Parti Komunis. Dia melakukan reformasi untuk pastikan China ya, keluar, buka sedikit pintu, agak flexi, agak fleksibel dengan tidak menguburkan komunisme. Ya, itu hakikat yang berlaku dan itu relevan dan itu penting untuk menjadikan China hari ini boleh memposisikan dirinya dan tidak keterlaluan sekarang ini boleh berhadapan dengan kuasa besar Amerika Syarikat untuk uh, menamatkan apa, apa yang dikatakan konsep unipolar. Demikian juga PAS saya rasa. PAS akan terus melihat dengan penuh serius tentang melahirkan pimpinan nombor satu dan, dan nombor dua. Dan kita tidak boleh uh, menafikan tentang keperluan itu. Siapa dia, time will tell. Tetapi PAS adalah kilang yang melahirkan kepimpinan Dan dalam tradisi PAS Kita ada kilang yang penting iaitu Dewan Pemuda Dan kalau tuan-tuan perhatikan dalam Hierarki kepimpinan PAS yang ada pada hari ini 80% kepimpinan yang ada pada hari ini adalah merupakan bekas Kepimpinan utama dalam Dewan Pemuda Jadi oleh itu PAS akan terus melihat konsep ini Konsep perubahan, konsep uh, yang bersifat dan yang lebih dinamik untuk kita melangkah ke hadapan. Pastak takkan jadi macam Nokia, ya? yang satu waktu dulu bila dinasihatkan a few years a few years back dia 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 dulu pernah dinasihatkan supaya melihat dengan serius tentang teknologi Android Google, tapi Nokia tak pandang itu semua penting tapi hari ini Samsung mengatasi Nokia. Dulu Samsung jenama mesin basuh. Hari ini dengan smartphone Samsung mengatasi semua. Itu adalah suatu contoh bahawa semua parti politik termasuk PAS akan melaksanakan agenda memastikan parti kita terus progresif dan dinamik pada masa yang akan datang. Terima kasih. Okey, terima kasih. Okey, sebelum kita pergi kepada floor, saya ada soalan. Okey, yang pertama, uh, ahli panel kita memberi jaminan eh bersama-sama dengan pakatan rakyat ke hadapan ini. Persoalan kita, mengapa masih ada pimpinan PAS masih muncul di dada-dada akhbar utusan dan muncul di dalam TV3? Kita tak payah sebut nama, kita tahu. Eh? Siapa tu? Nanti soalan lain tanya. Jadi apa jaminan? Apabila so-called the ulama' side berkumpul di Kedah, keluar dengan satu resolusi bersama pakatan, useless. Jaga ni eh, panel eh. Anak-anak, eh? Pas nafikan, okey. Tetapi biasalah sebabnya eh kita tersilap ni. Kita nafikanlah. Yang ikhlas itu yang mula-mula. Kan? The sincere one is when the first word comes from your mouth. Tak nak tepuk. Takut belakang nak tepuk ni. Tepuk. Jadi kita tidak yakin. Itu persoalannya. Akhirnya, eh silap ni, tak macam mana boleh silap ni? Kita meeting balik. Oh, itu pandangan peribadi. Yang pertama itu maknanya ada golongan dalam PAS yang masih staunch. You get me? Okay. Yang kedua, satu. Jadi tak tahu nak jamin. Saya tak tahu macam mana panel nak jamin lagi kan. Ini jamin nak bagi surat jamin. Tak tahu. Yang kedua ialah. Saudara Salahuddin Ayub. Menyatakan. PAS melahirkan pimpinan. Dan elemen penting is the youth wing. Melahirkan pimpinan. Tidak ada keadilan. Kita nampak muka Rafizi. Muka Nik Nazmi. Di AP kita nampak muka Liu Cintok. Kita nampak muka uh, siapa? Tony Pua ke ataupun Dr Ong Kian Ming. Dan ramai lagi. Eh. Tapi dalam pas kita nampak muka siapa? Saya tak kira dah ni eh. Kita ada Ketua Pemuda Negeri Johor. Walaupun saya yakin dia akan bercakap, dia akan kata saya tidak mewakili pemuda. Tak apa, ikut eh. Kita ada Zul Hazmi for ketua pemuda eh, nak tanding pemuda ni. Kita biarkan dia. Ini bicara anak muda eh, ini bukannya pentas untuk kita nak sembang, ini tak ada eh. Jadi, mana pelapis pemuda PAS? Di depan ini lahir daripada zaman pemuda. Tapi dia lahir ni dah tua dah ni. Pemuda tak ada. Pemuda tak ada, Datuk. Pemuda tidak ada. Dr. Zul, pemuda tidak ada. Muka Dr. Zul, Dr. Zul daripada ada rambut, tak ada rambut, rambut hitam jadi putih, ada janggut, tak ada janggut. Dialah yang berada dalam mesyuarat bajet. Sebagai contoh. Mana? Dr. Ong Kian Ming bercakap tentang bajet. Mana pimpinan pemuda PAS bercakap tentang bajet? Yang ada ialah konsert ini haram, konsert ini haram, konsert ini haram. Mana kita bercakap tentang polisi negara kita? Sekian. Silakan. Otak saya kalau lembab, saya pun lembab. <laughs> kalau mau challenging, saya selagi seronok. Saya tak bincang orang lain, saya bincang saya. Saya adalah pemimpin pemuda tetapi bukan pemimpin pemuda pas pusat. Saya hanya ranking dalam pemuda negeri. Maknanya perspektif kita jangan nampak pas pusat saya pimpinan pemuda boleh lahir daripada negeri-negeri. Jangan anda estimate. Ya. Bila saya muncul, ya, saya hanya muncul apabila saya diberi kesempatan sebagai ahli parlimen kebangkrian tahun 1999. Sebelum tu orang tak kenal saya. Orang tak tahu saya boleh berhujah. Orang tak tahu saya have a sense of good policy lah konon-konon ya. Tetapi bila saya jadi ahli parlimen, orang kata, mula-mula sekali masa saya masuk angkat sumpah, ada ahli-ahli parlimen perempuan wanita daripada UMNO, saya lupa daripada Lenggong, daripada mana yang dah senior ya. Dia ahli parlimen wanita UMNO. Dia datang jumpa saya, dia kata, YB, YB, YB. Saya tak sangka dalam PAH ada orang muda. Dan ini perasaan lah. Ada orang handsome dia kata. Perasaan lah. <laughs> Jadi uh, exposure itu boleh melahirkan. Saya yakin dalam PAH ni banyak bakat-bakat. Saya tengok pun saya tahu. Banyak bakat ya. Tapi masa nak muncul ya. Apa yang berbeza DEP, dia berikan pembantu ahli parlimen, pembantu pimpinan peluang bertanding. Jadi kita ada peluang lagi next election tapi saudara-saudara ni kena nampaklah bakat sikit saya naik presiden saya boleh pilih calon. Tapi kalau kalah sekali ni saya tak tahu lah kan. <laughs> Jadi maknanya bakat kepimpinan itu bukan mesti naik ikut harki uh, pusat ya. Dia boleh datang daripada negeri-negeri. Kemudian tentang Khalifah ke tentang meletakkan ulama di Kedah. Orang Bising, saya seorang rasa paling relax sekali. Ya pasal ada satu resolusi dalam retaka tu jadi saya pun dok bergurau dengan kawan saya bukan kaji gaji atau gaji ke kaji ya kaji atau gaji dekat-dekat tu ya? pasal dalam satu tu ni gurau lah ulama jangan marah saya pula ya iaitu dalam resolusi itu sendiri dia dia kata berilah ulama fungsi dan peranan dalam kerajaan pakatan So mana yang kita ada kerajaan pakatan? Kerajaan Kelantan dia pakatan tetapi 100% ataupun nearly 100% or completely is a past government ya. Adalah ahli pakatan rakyat dilantik sebagai ahli majlis daerah seorang dua. Yang really pakatan adalah Penang dan uh, Selangor. Kedah uh, nasib kita kurang baik kita dah hilang kerajaan ya yeah. dan to get back in a normal conditions dalam kes kelantan lost the government 1978 to regain back the government took three terms itu pun ada political tsunami oleh tengku razali kerajaan terengganu kita tumbang dua penggal we cannot get back next term yes tiga penggal itu pun kalau Dr. Syed betul-betul position pas Terengganu in a good the position lah, ada feng shui betul lah. Ya. Yeah. Tu so, Kedah. Kedah hopefully Mokris go for Deputy Prime Minister lagi cepat lawan Majib. Uh, cepatlah kita dapat Kedah ya. Yeah. Uh, Mahathir pushing his son to go fast to secure number, position number 2 dalam kerajaan. So kalau dia pergi nombor 2, kita dapat Kedah. Malaysia pun dapatlah. Ya, yeah. Uh, baik Selangor Selangor pas ada 15 kerusi kalau pas tarik diri dia berapa katan saya tak ada hilang apa-apa eh. saya hanya ada elang parlimen 2000 ribu lebih ya. dan ada elang nadun sekarang ya. orang Selangor kan hilang yang duduk di perangsang yang duduk dekat agensi-agensi yang jadi eskom 4 orang yang jadi tu, yang jadi ni. So pada pendapat saya bila mult ini buat resolusi mereka nak position yang functional dalam kerajaan pakatan rakyat that is the best signal that they won't pull out from pakatan ya yeah? kaji kaji is okay ya yeah? kaji can be uh, uh, banyak mana this is politics. ya yeah? kaji kaji kenapa pas Uh, not a strong enough dalam uh, performance last election Can be kajian Kajian macam mana PAH nak dapat undi Melayu Walaupun dia duduk dalam pakatan Can be a kajian Kajian macam mana kerusi uh, swapping the seat Supaya semua anggota pakatan dapat the best benefit Masih kaji uh, Pada pendapat saya dalam dynamism uh, Organization Kalau ada negative positive itu bagus. Ya. Kalau burung terbang satu sayap, boleh terbang patah sayap terbang jua ya. Tetapi itu dah buat dua sayap ya. Ion ta apa nama ni garam. Ion ta negatif. Tetapi dikombinkan dengan gula yang ion positif. Dia menghasilkan kristal yang boleh menghasilkan stem cell dalam teknologi perubatan yang ada pada hari ini. Jadi jangan takut dengan adanya negatif positif itu hanya menggerakkan lagi, menguatkan lagi dynamism dan uh, saya percaya uh, <coughs> bila uh, multaka ini buat resolusi ini dia kena ya yeah, uh, dia kena ada accountability ada responsibility dia kena bentangkan paper kepada parti apa asas yang menyebabkan kajian itu perlu dan apa bentuk kajian yang dia maksudkan ya yeah? Jadi kita jangan cepat panik ya. Jangan tekan butang panik lagi ya. Pas kalau kita mundur, sebenarnya bila pas sudah bersetuju masuk dalam pakatan. Tak maaf pengerusi saya panjang sedikit. Dan saudara boleh mencelah ya. Jangan mesti saya habis baru, baru. tak ada masalah. Very informal. You nak celah-celah tengah-tengah tu ya. Macam parlimen ya. Dalam bahasa Tamil jangan ya. Macam alik balik baling saya tak tahu Tamil ya. Mentang-mentang dia tahu Tamil. Dia buat Parlimen Malaysia macam Parlimen India Baik uh, Mana tadi saya uh, uh, Baik Bila kita nak buat uh, keputusan Masuk atau bekerjasama dalam Pakatan Rakyat Kajian telah dibuat Asas kajian yang pertama Our own history Our own track record Saya ambil satu contoh je malam ni. Parlimen Parit Buntah 1986, 3 corner fight, pas subkilatif, DAP and Barisan Nasional. Who won the seat? Siapa menang kursi itu? DAP. Pas. Yang menang adalah UMNO Barisan Nasional. Berapa dia dapat undi? Dia dapat 11,000. Berapa pas dapat undi? 9,000. Berapa DAP dapat undi? 5,000. Pas campur DAP, sepatut dapat 14,000. Can beat calon UMNO any moment anytime. Tapi kerana masing-masing uh, rasa dia lebih hebat lagi. Lawan Namno, um, three corner fight. So pas hilang, kalah dalam bertahun-tahun. Bila kita menang 1990. Kemudian kita re, menang lagi baru ini. Dua penggal dengan saudara Mujahid. Jadi kalau ini digunakan sebagai asas, itulah kajian. Ya? Yeah. Joining BN. Kita dah join 1974. You not last even one term. 77 you being kicked out. Tak sampai satu term. Then you lost the whole state. Daripada nak strengthen the Kelantan state, you hilang terus. So AMNO BN is not a trusted species. Ya. Yeah? So uh, kerana tu Tok Guru Nik Aziz dia perit. Saya nak cerita sikit. 209 Sekarang bau tu sen teman saya kalau ada sini tadi apa nama pengerusi kata siapa masuk saya pun nak masuk utusan front page pun saya nak even TV3 pun saya nak masuk for the right reason tetapi orang ni tak panggil saya macam mana nak buat bukan saya tak nak ya for the right reason so kadang-kadang kalau utusan recapture kita punya story for the wrong reason masuk utusan janganlah kita salahkan kawan kita cepat sangat ini utusan dia mesti ada agenda dia lead the hamno TV3 mesti dia ada agenda Really Dia lidah UMNO. Forget about them. Concentrate and focus about our agenda. Apa nak keluar utusan? Buat apa baca? Saya so, dah 9 tahun dah tak baca. Saya so, boleh hidup. Ha? Gambut saya lebih hitam daripada doktor ni. Pasal saya tak baca utusan. Ya? Yeah? Nothing to worry, nothing to... Baik. Uh, dalam pa... pa... Apa tadi saya nak sebutkan tadi? Uh, ya, ha ya. Kita dah apa nama ni ditewaskan dan ah ya, Tok Guru tadi ya. Tok Guru kata tu 009. Saya duduk dengan Tok Guru masa tu pun Amno ada approach. Bukan tak ada approach. Dia tahu Tok Guru ni jenis mayang Lepas main subuh dia datang. Assalamualaikum. Baik, Pak Samno, macam mana? So bila Tok Guru pergi ofis Dia lamented Dia berlebih orang Kelantan UMNO ni tak boleh percaya UMNO tak boleh percaya UMNO tak boleh percaya Seratus kali, seribu kali masuk dalam kepala saya So bila ada satu dua orang pemimpin PAS At one time Main mata dengan pemimpin UMNO ya? Jadi saya hanya tanya dia Kenapa main mata dengan UMNO Ya kita masa itu baru dapat mandat daripada rakyat March 2008 8 hari bulan 10 hari bulan kawan kita satu dua orang Pergi jumpa Amno. Jadi Start daripada situlah utusan Malaysia minta maaf lah Saya dapat coverage Dalam Front page 31 hari bulan 31 Mei dalam kolom tengah Saya been attacked kerana saya dianggap sebagai penghalang kepada agenda UMNO nak merosakkan PAS dengan cara memasukkan PAS balik bekerjasama dengan UMNO Barisan Nasional duduk satu penggal, dia akan reject tolak PAS balik so, lain pemikiran kita sudah clear khususnya Tuk Guru Ni Aziz dan dia masih merucudul ampas siapa berani lawan dia? siapa? Mursyidul Alam kata apa? We need to strengthen Pakatan rakyat. Siapa berani lawan Mursyidul Am? Angkat tangan. Tak ada orang berani lawan. Presiden pun kata macam tu. Yang hang duk pi pakai songkapau tu Sabah Malaysia tu buat apa? <laughs> Ambil lah yang Mursyidul Am kata, yang Presiden dan Pas kata, saya naik presiden saya dok diam je lah Pasal bos saya dah cakap takkan aku pula nak cakap lagi. Jadi don't worry, ya jangan bimbang jadi proses dynamism dia akan berjalan tetapi konsensus dikawal oleh Muktamar PAS yang pada pendapat saya pada hari ini still duduk atas uh, centric ataupun apa mainstream ya. lepas tu ulama PAS dia tak boleh jadi macam Fatul Bari ya. subsidi minyak haram Fasal masa saya nak Abu Bakar, saya dengan Umar tak ada subsidi. Masa tu memanglah tak ada. Perfectly tak ada subsidi minyak. Fasal semua naik unta, ya. Mana ada subsidi minyak? Unta mana nak subsidi minyak apa unta? Jadi, tapi what about corruption? Apa hal dengan korupsi? Adakah Islam membenarkan korupsi? Jadi ulama Amnu berdiam diri. Ulama PAS, saya bagi saya, saya tak suka ulama PAS ni. Duk dia macam ulama Amnu. Nak bising sikit bising lah come back kepada consensus, bincang so that is the policy that is the decision, so kalau dia macam ulama amno, maknanya PAH ni lebih kurang amno. lah, jadi saya pada pendapat saya, lebih banyak percambahan fikiran uh, lebih meriah tapi pada akhirnya pimpinan mengambil uh, keputusan berasaskan kepada masalah-masalah kepentingan-kepentingan terima kasih Usam, uh, soalan mengenai pemuda tadi saya kira saya nak minta YB Salahuddin Ayub yang jawab Perkaitan pemuda PAS uh, Situasi sekarang pemuda PAS Apakah YB Salahuddin Ayub berpuas hati Dengan KPI pemuda PAS hari ini YB sendiri bekas ketua pemuda YB difahamkan saya 2-3 kali juga kena tangkap Demonstrasi bila minyak naik YB buat demo dan sebagainya Tapi hari ini kita tak tahulah Saya rasa penilaian ramai orang Benda ni dah tak ada Maka saya nak tahu pandangan YB Apakah begini pemuda PAS yang kita mahukan yang YB mahukan atau yang PAS mahukan sila YB jawab terima kasih pengucil sebelum saya jawab soalan tu saya nak tambah sedikit tentang perbezaan pandangan tadi semua orang dalam PAS berhak untuk memberikan pandangan mereka dan parti sentiasa meraihkan pandangan itu. Ya, itu kena ingat. Cara sebut tadi, demokrasi dalam PAS dari masa ke semasa kita suburkan. Perbezaan pandangan kita akan jadikan sebagai satu wacana untuk memastikan PAS segar dan terus berkembang dinamik di persada politik tanah air. PAS bukan parti komunis Jangan cakap macam ini Kita adalah parti Islam Semalaysia PAS Yang keduanya PAS tidak sunyi PAS adalah parti yang ber, berpengalaman dalam enam dekad Berhadapan dengan banyak krisis Dan banyak peristiwa besar Kalau dibandingkan tentang perbezaan pandangan kita Saya nak Rojok kembali sewaktu Almarhum Datuk Fadlino Nak bawa PAS pada waktu itu Bersama dengan uh, Pakatan Rakyat APU waktu itu Angkatan Perpaduan ya. Orang PAS banyak tak setuju pada waktu itu Dan menimbulkan krisis waktu itu Nak berkawan dengan Tengku Azali waktu itu Musa Hitam pada waktu itu, tim A dan tim B pecah dalam UMNO. Dan tidak semua orang PAS waktu itu setuju. Tetapi, di atas satu pemikiran yang sangat jauh pada waktu itu, maka akhirnya PAS dapat menangani krisis itu dan akhirnya kita menubuhkan Angkatan perpaduan Umar. Kita dapat Kelantan sampai hari ini, walaupun mereka yang sama kita itu telah kembali kepada UMNO. Waktu Dato' Seri Anwar dipecat Kita melihat Keberanian Datuk Faldeno Terus menghulurkan tangan persahabatan Pada waktu itu Kita menubuhkan gerak waktu itu Rakan-rakan NGO Mesti ingat pada waktu itu Semuanya bersatu Dan memilih Datuk Fadil sebagai pemimpin gerak pada waktu itu Sehinggalah kita memberikan suatu perjuangan menuntut keadilan terhadap Dato Sri Onn Ibrahim. Yang akhirnya pada hari ini lahirlah pakatan rakyat. Juga ada krisis, bukan tak ada krisis. Tapi kita berjaya untuk meyakinkan ahli tentang langkah hadapan kita. Waktu pas mahu masuk parlimen nasional. Bukan sedikit. Kerenahnya pada waktu itu. Bukan sedikit orang yang marah pada waktu itu. Sehingga ada yang keluar apatis. Ada yang menangguhkan keahlian mereka Tetapi PAS berjaya untuk membuat satu keputusan pada waktu itu Jadi ini semua peristiwa-peristiwa yang saya lihat Walaupun berlaku perbezaan, perbezaan pandangan, berlaku krisis Tapi PAS tetap hidup, PAS tetap maju dan PAS tetap dipimpin untuk menjadikan parti ini terus berada di persada politik tanah air. Itu sebagai ulasan saya yang saya rasa berdasarkan pada pengalaman-pengalaman kita ini saya tetap yakin, eh, bahawa perbezaan pandangan itu adalah suatu yang memberikan kita kekuatan. Pas tidak pernah runtuh, pas tidak pernah lemah, pas tidak pernah undur ke belakang, walaupun kita berbeza pandangan. Itu biasa bagi kami. Tentang okay. pemuda tadi yeah. aa, okay. nak dengar sangat. Eh, apa yang uh, pandangan saya terhadap pemuda yang ada pada hari ini. Bagi saya, bagi saya. Kalau kita melihat kepimpinan yang ada pada hari ini. Ketua muda sekarang ini seorang yang berhormat. Yang sudah berada di parlimen. Naib ketua pemuda pada hari ini pun seorang yang yang berhormat. Jadi bagi saya, segala ruang ini telah ada pada mereka. Dan ini yang parti telah beri peluang kepada mereka. Sebagaimana parti juga telah beri peluang kepada saya dan rakan-rakan sebelum ini, pada Datuk Usam, pada Said dan seumpamanya. Untuk menulis sejarah itu tidak adil saya menulis. Untuk memberikan komentar itu tidak adil untuk saya memberikan komentar. Tetapi bagi saya mereka berada dalam satu zon yang mereka harus diberikan peluang. Ada banyak tokoh dunia ini Hari ini hebat Besok je tak hebat Tapi ramai je tokoh dunia pada hari ini Semalam tidak hebat Hari ini hebat Jadi saya yakin pemuda PAS insya Allah hari esok Dan hari, hari akan datang adalah pemimpin yang hebat Okey Soalan daripada Flo, silakan. Ya, Mas Jaliza, ya, please. Ya, yeah, please. Okay, okay. Cuba kata saya. Saya lihat uh, panelis yang ada di depan mata saya pada malam ini. Saya seperti lihat tajuk uh, forum malam ini. Saya kena ubah sedikit. Survival. Uh, suara moderat pas dalam survival suara moderat dalam arena politik pas yeah. it just it just feels like that Come, you know coming from outside and looking at, at who i see because if i sekiranya saya mahu kata survival pas dalam arena politik malaysia dan saya mahu lihat uh, nasruddin tantawi di situ ataupun uh, haji hadi dan sebagainya so uh, just from that outsider's point of view that's how i see it ya yeah? dua satu dua saya rasa um, Uh, dilema saya sebagai seorang perempuan, sebagai seorang Melayu, sebagai seorang uh, uh, yang agak terbuka pemikirannya dari segi agama dan sebagainya um, dan dari segi politik lebih berkiri daripada tengah. Saya rasa dilema saya is encapsulated in temerloh. You have someone like Nasruddin Tantawi yang menang mengalahkan seorang yang agak moderat dan dari segi pemikiran saya rasa macam lebih dekat kepada saya iaitu seorang AMNO you know uh, so that is my dilemma in many ways with PAS uh, so, based di, on all these di, things ya yeah? you mengundi yeah? di Temerloh no i don't actually oh, so, PJ, pj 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 <laughs> utara okay. so, uh, tiga saya rasa kalau dikira dari segi support base ah uh, PAS seperti yang saudara Salahuddin katakan ialah Parti Islam Semalaysia. So Islam itu sesuatu yang sangat uh, menjadi paksi ya kepada PAS sebagai um, sebagai satu parti politik. So that means in other words dari segi simple logiknya support base-nya juga adalah Melayu Muslim. Uh, dan saya rasa di dalam pilihan raya uh, yang ke-13 baru-baru ini saya rasa undi yang telah di um, menang oleh PAS daripada mereka yang bukan beragama Islam atau bukan Melayu, seperti telah di offset oleh undi daripada Melayu Muslim yang merasakan bahawa PAS telah terlalu ke tengah, more to the centre rather than appealing to their you know to to, to their demands or, or to their to their interests. Uh, so I think in in that sense. Uh, it's it's for your party. It's hard for you to survive using uh, the, you know, the definition of you as a party, Party Islam Malaysia, given the electorate that we have. If I were to, con if I were to uh, uh, run, if I were someone who, who could dictate who could run, I couldn't run Lim Kit Siang in the place where say Saudara Husam ran. It, it would be you know a political suicide but you ran there, but it also meant that you would lose there. because there's no way with the current structure that we have that you would win in that place. why, for me, why does pas send someone like you there? because you will, i know, before voting, that you would lose. why do they send you? because i see if the leadership of pas is serious to talk about them and position themselves as moderate, then they would send a conservative heavyweight, perhaps, to run in Putrajaya. I want to see a conservative heavyweight sent there and lose, and get, say, Saudara Samata and Saudara Salauddin run somewhere else. I, I think Dr. Zulkifli, your, your case is slightly different. I think. <laughs> so, sorry. So, in, in a sense, I'm not asking any specific questions. I'm just trying to share. You know pandangan saya sebagai seorang yang bukan ahli PAS tetapi uh, you know mahukan satu pembaharuan di dalam politik Malaysia. Undi saya sekiranya kepada PAS adalah sangat conditional. Uh, it, it is the same kind of undi yang saya berikan kepada bukan saja kepada PAS tapi pada mana-mana ahli politik. Once you don't perform, once you don't speak to my sensibilities, saya takkan undi, you know. You don't you've become irrelevant to me in the same way that UMNO has become irrelevant to me. Thanks. Uh, terima kasih izinkan saya sambung di sini. Uh, tadi Datuk Husam bermula dengan uh, bayangan bahawa lima tahun ke depan ini mungkin kita perlu membayangkan uh, zaman kita tanpa pimpinan Anwar Ibrahim, Lim Kit Siang. Eh, Oh, maaf. Oh, sorry, sorry. <laughs> YB, so, ah, YBI server ah, Datuk Tapi apa yang ingin saya katakan tadi? Ah, uh, tadi uh, Datuk Husam uh, me mengatakan bahawa sekarang kita ada Musyidul Am untuk Gronik Ajis yang begitu ah, uh, tekad bertekad untuk menghalang ah uh, antara PAS dengan AMNO. Ah, uh, persoalan saya. Sekarang jawatan Musyidul Am itu kebetulannya dipegang oleh uh, Tok Guru ni Ajis Bagaimana satu hari nanti Seandainya jawatan Mushida Am itu dipegang Misalnya Ustaz Harun Taib Ataupun Ustaz Harun Din oh, <laughs> Jadi kita agak meragui Sama ada PAS akan bekerjasama Ataupun bagaimana dengan hubungannya dengan UMNO dan bagi saya sebagai seorang non-Muslim uh, sebab dulu saya terlibat dalam media maka saya tahu pergolakan yang berada dalam uh, PAS ini tetapi bagi arus perdana masyarakat non-Muslim ataupun masyarakat Cina actually masyarakat Cina melihat pergelutan dalam PAS ini sejak 2008 dia asyik saja dengan sama ada nak bekerja sama dengan AMNO atau tidak I think PAS terperangkap dalam permainan itu terlalu lama sebab sudah 5-6 tahun kita terperangkap dalam itu. Dan satu lagi, sekarang diketengahkan pula dengan retorik sama ada kepimpinan ulama' atau tidak. Dan orang non-Muslim akan keliru. Apakah relevannya kepimpinan ulama' dengan sesebuah uh, parti politik yang mahu memerintah negara kita? Sebab bagi masyarakat non-Muslim, dia me tidak melihat itu sebagai politik yang penting, agenda politik yang penting. Apa yang mereka lihat, mereka nakkan agenda bagaimana dasar digubah untuk menyelesaikan ekonomi mereka. Bagaimana kita mengubah dasar untuk menyelesaikan misalnya dasar perswastaan dan sebagainya. Dan saya lihat PAS membazir terlalu banyak masa dalam 5-6 tahun ini. Asyik dengan nak UMNO, tidak UMNO. Dan kemudian sekarang pimpinan ulama. Terima kasih. Siapa yang nak jawab dulu? Tadi tadi terus berdiri ni lambat sikit. Ha <laughs> ah, okey. Okey, silakan. Saya jawablah sikit tentang politics of moderation yang disebut oleh puan kita tadi. Sebenarnya inilah yang kita mahukan di negara kita. Whether we like it or not, bagi kita pas, inilah wajah yang kita mahu bawa kepada seluruh rakyat Malaysia. Di mana kita menerima realiti bahawa Malaysia ini bukan milik orang Melayu. Full stop tetapi juga kaum Cina, kaum India, Kadazan, Bajau dan sebagainya yang merupakan rakyat Malaysia. Dan inilah yang telah kita bawa dalam dua tiga penggal pilihan raya di mana untuk kita ketengahkan kepada masyarakat ke arah perubahan-perubahan yang perlu dalam kepimpinan di negara kita. Sebagaimana yang disebut oleh Datuk Usam. Apa relevannya kalau kepimpinan Melayu yang korup, kepimpinan, kepimpinan Melayu yang menyalahgunakan kuasa, kepimpinan Melayu yang anaknya boleh membeli kondo berapa? 7 poin berapa juta? Ha? Dengan gaji yang ada kepada seorang wakil rakyat ataupun menteri yang tidak mungkin dapat membeli harta-harta ataupun aset-aset sedemikian. Ini yang kita nak bawa dan kita ketengahkan kepada masyarakat. Dan bagi puan saya Belajar daripada almarhum Ustaz Fadil, Datuk Fadil No. Siapa yang kenal dengan Datuk Fadil No, boleh kenal akan politics of moderation yang mereka yang Datuk Fadil telah didik kepada kami. Bukan sahaja terhadap rakan, tetapi terhadap lawan. Bukan sahaja terhadap wanita-wanita yang bertudung, tetapi juga dengan wanita-wanita yang tidak bertudung. Tidak mendiskriminasi terhadap mereka-mereka ini. Bukan sahaja terhadap orang Melayu juga terhadap kaum Cina, kaum India yang menjadi kawan yang setia kepada almarhum Datuk Fadino. Dan inilah yang kita nak bawa dalam kepimpinan PAS dan saya yakin semangat solidarity, persefahaman yang kita wujudkan dalam pakatan rakyat ini is too precious for us untuk kita pecahkan kerana kita tahu dalam jangka masa ke depan ini the future is with us saudara-saudara Sadar lah yang akan melakarkan masa depan politik dan kepimpinan di negara kita dengan kita bersama-sama menggerakkan rakyat untuk melakukan perubahan. Perubahan ke atas negara kita dari segi demokratisasi, perubahan untuk kita melakukan suatu transformasi yang begitu besar ke atas isu-isu korupsi yang begitu banyak yang ada dalam negara kita untuk kita melakukan perubahan terhadap salah guna kuasa dalam kepimpinan yang ada dalam negara kita dan yang penting anak-anak muda perubahan yang besar yang perlu kita lakukan adalah free media di negara kita. Saya menjelajah seluruh dunia saudara-saudara. Even a third world country di Afrika pun telah berlaku perubahan yang besar dari segi free media. Media media mainstream, radio, TV akhbar-akhbar perdana. Tetapi di negara kita bila kita sebut 99.99% .99 media perdana dikuasai oleh AMNO dan Barisan Nasional is so unbelievable. Rakan-rakan kita di seluruh dunia tidak seolah-olah tidak boleh mempercayai bahawa penguasaan ataupun grip AMNO dan Barisan Nasional terhadap mainstream media itu terlalu mencekam di negara kita. Maka ini cabaran saya kepada anak-anak muda. Marilah kita bersama-sama untuk kita leburkan cengkaman media yang dilakukan oleh AMNO dan Barisan Nasional sejak berpuluh-puluh tahun ini untuk kita bawa perubahan minda dan pemikiran rakyat seluruhnya di Malaysia ini supaya mereka dapat menikmati free press di negara kita sebagaimana yang sedang dinikmati di seluruh dunia sekarang ini. Terima kasih. Okey, sekejap eh Datuk, ada ya. permintaan eh supaya mikrofon dekat sedikit sebabnya mic uh, speaker sebelah luar kurang jelas. Uh, kita dah maksimum dah ni dan di luar ada puluhan ribu. Ha ah. ah, tu dia. <laughs> okay. Tapi betul mereka minta. Dia kata main sini bagi tahu speaker okay. cakap dekat-dekat dia punya mikrofon. Terima kasih kepada saya. kawan kita tadi. Saya nak jelaskan Saudara Salahuddin ni dia yang sendiri pilih kawasan tu. Saya tanya dia dia nak bertanding situ okey ke? Dia tu okey. For two reason ya. ada dua sebab. Satu ialah bawa uh, baik itu ke Johor ya. Dan puan kena lihat dari segi sebelum ni kita tak ada kursi parlimen di Johor. Pas tak menang-menang. Ya. Dan sekarang pas ada empat adun ya. Maknanya pencapaian telah meningkat. Amno is weakened ya. Amno telah bertambah lemah takkan nak Suham kena mati terus ya. Tunggulah satu penggal lagi dan saya yakin next term Salahuddin akan menang di Johor ya. Akan menang insya-Allah. Kalau tok guru tak ada sebagai syirul am, apa jadi? Ya. Kalau saya dipilih lagi sebagai naik presiden, saya ada lagi. Jadi maknanya the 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 change of policy is not that easy kita kena ada proses dalam PAS Vice President ada, Saudara Salahuddin ada dan even kalau saya kalah as a ordinary member I will voice up what is your concern ok uh, kepercayaan yang berikan oleh masyarakat kepada PAS tidak pernah PAS dapat sebelum ini jangan kita sia-siakan ya Kemudian tadi saudara kata apa lagi tadi? Jangan buang masa dengan namno ya J jangan buang masa dengan namno ya ya ah, Ya, jangan terperangkap dengan namno saya, saya setuju dan pandangan pandangan sejarah tadi saya kira saya akan magnifying kepada pas ya ini suara akar umbi untuk pas ya termasuk dengan saya saya sekali lah tapi I will magnify it ke magnify kepada pimpinan pasien lain. Pandangan tadi adalah uh, tepat. Ya. Puan tadi saudara Saifuddin, ya. saya pun sayang dia. Dia tu junior saya. Kalau ada nombor telefon kita ajak dia masuk pakatan rakyat apa salah. So the door for for, for Saifuddin dalam pakatan rakyat still open. Tapi bukan kalau dia masuk Tantawi tak ada tempat. Ya, saudara Tantawi kena perform lah. Kalau dia tak perform, saudara Salahuddin masuk. Uh, Saputin masuk. Mungkin uh, saudara Tantawi kena bertanding kawasan saya lah, Kemang Ya? <laughs> Boleh menang free ya, insyaAllah. Jadi saya bertanding kat mana pula ya. Betaraya. Saya kena bertanding teraya ya balik. Tak nak lah saya dua kali satu tempat ya. <laughs> so saya nak ke, macam titi wangsa ke. Bandatun Razak, Tang Sri Khalid dia ada dua kerusi. Lepahlah satu bagi saya. So, means that kita boleh boleh timbangkan ya. Kita tidak rigid dan politik ni kena kena ada fleksibel ya, ya. Yang penting bagaimana kita nak achieve for the first time ever sebelum saya mati, bukan sebelum kapal sing tua, kapal sing kapal sing lah. Sebelum Husam Husam mati, I want to see change in Malaysia. So let's work towards change dan ta. Aliran-aliran yang mengganggu gugat Saya rasa dia akan diketepikan dengan sendiri ya. Uh, kerana kita akan fokus Dan uh, ahli PAS majority Kalau lihat, dilihat daripada mesyuarat agung-mesyuarat agung Dia nak pergi pada satu aliran yang fokus ya. Kalau kita masuk ke Agostan tak tengok side mirror pula Jadi uh, uh dah lah masuk ke Agostan tak tengok side mirror. So kita dah daki gunung sampai separuh gunung Everest. Pas nak sampai sini, Masya Allah. Very hard. Dulu kita nak kumpul orang Cina. Presiden Pas Fadil No. pergi di Ipoh, saya masih ingat. Sewa Dewan Cina, panggil Cina datang, tujuh orang Cina datang. Ya, Daripada pukul 5 petang sampai 10 malam, cannot start the dialogue. Tujuh orang Cina tu geng dia aja, keluarga dia aja. Tapi sekarang kita datang Dewan Cina, penuh kerana dewan kecil ya. Tapi datang dewan besar pun insya-Allah penuh juga. So kita dah daki sampai separuh gunung Everest, nak balik semula ambil baju sejuk. Ha, berat Mati tengah jalan kita. So pinjamlah baju sejuk kawan ya, tak payah balik lah. Maknanya pas dah tak boleh undur ke belakang ya. Terima kasih. Ada tambahan ke? Mana-mana panel? sekejap sikit Dr. Zul nak tambah sikit. Boleh. Okey. Okay. Boleh. Terima kasih. Terima kasih uh, Puan Mas ya tanya soalan saya kasih terpanggil untuk mujullah uh, beliau sebutkan uh, perjumpaan dengan Moderate PAS tidak liberal PAS ya nyaiyo kami sudah cukuplah ni uh, provokasi malam ini ya apapun saya nak sebutkan betapa kompleksnya politik Malaysia ya dan uh, kompleksiti itu ya kerencaman itu berada pada semua parti politik dan pasti tidak terkecuali. Saya memandang itu sebagai satu yang positif sebagaimana yang kawan-kawan sebutkan sebentar tadi. Namun, apa yang permudahkan bicara politik kompleks ini to simplify it ya. Saya yakin parti yang akan menduduki ya dan memenangi kedudukan middle Malaysia dan centrist position akan bakal memerintah dalam waktu-waktu mendatang khususnya dalam PRU ke-14. Kerana proposisi itu, kerana tesis itu, kerana andaian dan penegasan itu, maka KJ kata dan Saifuddin Abdullah kata Najib paling moderat. Saya tidak pastilah ya. Tetapi bagi kami Kedudukan pakatan itu sudah berada pada kedudukan middle malaysia dan memenangi keyakinan tuan-tuan kerana tuan-tuanlah sebenarnya konstitusi konstituensi middle voters and middle malaysia nah sekarang ini tergantung kepada pas sejauh mana kelangsungan ya kepimpinan pas mampu meletakkan pas terus berada dalam kedudukan itu saya sebenarnya kurang senang dipanggil moderat, dipanggil liberal. Ya. Walaupun saya demokrat, itu pasti. <tik> ya, demokrat itu pasti sebab apa? Kita mengambil pentas uh, pertandingan dan pentas pentas apa ini dikatakan semua wajah itu. Kami Islamis, tidak ada pertikaian. Dia masukkan Islamis, paham ya. Dan kami demokrat kerana dalam Islamis itu ada julatnya from Islamis jihadis kepada Islamis Demokrat. Ah, saya ambil peluang ni nak jelaskan satu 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 isu yang terlekat pada saya itu sebagai sebagai satu tuduhan. Dan saya sengaja menyebutkan perkara itu kerana ia jelas menunjukkan bahawa Islamis ataupun parti-parti gerak parti-parti eh, dan gerakan Islam yang mengambil pentas demokrasi pastinya perlu mengambil ya rule of law dan apa yang dikatakan sebagai pertandingan Eh, persaingan politik itu di electoral process sebagai jalan cara untuk mengangkat dan memenuhi cita-cita politik kami Dan dalam suasana hari ini bersama dalam muafakat politik, the coalition politik, the tahaluf siasi dalam Pakatan Rakyat Lalu saya tegaskan sekali lagi Maka berada pada pertengahan yang dikatakan moderat itu bukan bagi kami Sengaja berada di situ Kami ini paling tidak Ya yang berada di pentas ini sangat yakin bahawa Islam itu sendiri kedudukannya adalah sangat pertengahan. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syu'ana 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Telah kau kami angkat sebagai kedudukan umat pertengahan, the very middle nation, the very fact that ya pada hakikatnya Allah sendiri yang mengiktiraf dan melabelkan umat itu adalah umat yang benar-benar umat yang the middle nation dan Rasulullah menyebutkan khairul umuri al mutawassitah sebaik-baik dalam segala jalan dan langkah yang kamu ambil adalah yang benar-benar pertengahan. Jadi moderation itu adalah sebenarnya sinonim kepada penghayatan Islam itu sendiri. Kami tidak perlu secara apanya pragmatically going into the centrist position ataupun mengambil mau dipanggil moderat sebab Islam itu pada hakikatnya begitu. Sebab itu we we do not pretend. Sebab itu we will be kita tidak perlu berpura-pura we are not pretentious and we are there because it is a demand of the religion the demand of the deen. Saya terpaksa membuat penegasan itu kerana kami cukup kurang senang kalau dipanggil moderat kerana This is done pragmatically and expediently bahasa saya itu boleh faham. Eh? Kerana ia adalah bukan kerana sengaja kami ke situ, kerana kami mahukan undi. Tidak. Kerana Islam itu menuntut kami ke situ. Maka, to be in the centrist position is something of a natural imperative. Satu yang sudah memang sendiri dituntut oleh Islam. Sebab itu kalau sedang-sedang lihat, ya hari ini yang ekstrimnya siapa? Lawan kami. Yang moderatnya siapa? Orang ini yang mengatakan bahawa hari ini sudah pas. Ambil isu, ambil isu saja. Isu kalimah Allah. Isu apa pun. Isu kepala lembu. Isu apa pun. Isu apa pun. Isu meditasi dalam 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 surau. Isu apa pun. Maka kedudukan itu adalah kedudukan yang sebenarnya, sebenarnya tuntutan daripada daripada Islam itu sendiri. Jadi saudara-saudara sekalian, ya saya sekali lagi menyebutkan, namun ya kekuatan kami itu kalau silap-silap saudara-saudara pusing, Articulation itu boleh menjadikan kami jadi, jadi Kekuatan saya Dalam pilihan raya lalu Menjadi kelemahan saya Kekuatan saya yang mereka lihat Yang sebut panggil saya moderat-moderat ni Dalam pilihan raya yang lalu Saya dipukul kerana Kerana antara lain masuk gereja Kerana lain masuk tokong kena lakukan antara lain perkara-perkara seperti ini. Jadi saudara jangan silap jangan tidak tahu bahawa mereka menggunakan kedudukan kami pada kedudukan mutawassit ini, kedudukan sentris ini sebagai kononnya sudah kendur daripada Islam. Ini dia perkara yang saudara mesti hati-hati kerana ia adalah berlawanan langsung. Sebab itu kami kami tegas dengan isu isu-isu yang kami telah angkat semua yang saya sebutkan sebentar tadi. Jadi panjang sikit jelasan ni. Namun harap-harap uh, saudara faham mengapa kami telah mengambil kedudukan sentris dan masa depan adalah parti dan pakatan yang uh, adalah uh, kelompok dan koalisi yang mengambil kedudukan pertengahan itu yang bakal memimpin negara dan kami yakin pas sangat tabii sangat natural sangat intrinsik sangat sedia sangat selesa dengan kedudukan pertengahan itu kerana ia adalah sifatnya Islam itu sendiri terima kasih okey a uh, silakan yang hujung aiman ya okey silakan Sekejap eh. Pas kalah di tempat-tempat macam tu. So apa yang perlu dibuat? Okey, okey, okey. Okey, okey. Yang kedua. Okey, sekejap kita bagi sekejap yang belakang kemudian Mas nak bagi komen eh. Okey, nanti. Okey, nak follow up. Penyokong kuat Dr. Zul ni. <laughs> Guram, eh? Guram. Okay, okay. Okay, so saya gurau eh, gurau. Okey, silakan. Kau ni dah sini. Sebelum yang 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 saya lihat uh, kebanyakan pihak daripada Pemuda um, Atas Pak lah daripada Ahli Akal Umi Sibi dan juga PAS ingin mengganti UMNO uh, PAS itu telah mengerajui uh, uh, pakatan rakyat Jadi soalan saya bagaimana mana uh, PAS dan Bumen Roy yang akan datang ini boleh uh, meyakinkan Bumen Roy Maskeptik ini bahawa PAS masih mempunyai pengaruh yang kukuh dalam pakatan rakyat walaupun mereka tidak mendapatkan Kursi paling yang paling enak Di antara tiga-tiga Pakai Pakai Raya Soalan kedua saya nak tunjukkan Kepada Dr. Saruddin Mengenai beza dua tajat Di antara komponen-komponen Di antara sayap muda Di komponen-komponen Pakai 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 Raya Kita lihat dan tengok dalam Komponen PAS Dalam demo Demo konsert Di dan Yang ni Demo Demo Palestine Syria Di Kedemuara Uh, demo anjurkan ceramah besar-besar di Kuala Tapi kalau demo forum ni ada yang buat Kalau demo demo TVN, tak buat Dan isu-isu yang berkait dengan Kondisi negara Saya tengok kebanyakan benda itu Jualan ini akan menuduh keadilan Kalau tidak, kalau ada yang MK pun Yang berkaitan dengan MK Seperti Anwar Ibrahim Club SCMN, Indonesia Kumpat

Uh, kit, saya nak suruh uh, saudara Suhaizan eh dia ni ketua pemuda Pas Johor. Saya nak minta dia respon sekejap lagi eh. Jaga-jaga eh. Okey. Eh tu pemuda-pemuda-muda tu hanglah tu pemuda. Enggan eh? tu dah. <laughs> Okey, silakan. Saya bagi uh, kita punya panel untuk jawab dahulu. Ada soalan direct kepada Datuk Usam, kepada saudara Salahuddin uh, dan sekejap lagi mungkin ada penambahan soalan. Silakan. soalan tentang bagaimana pas harus ada punya satu strategi yang jelas di kawasan-kawasan yang kita kalah dalam PRU yang lepas. Dan PAS memang menyedari bahawa kawasan-kawasan seperti Felda adalah merupakan kawasan yang kita kalah dengan agak ketara dan juga di kawasan-kawasan Melayu tradisi yang masih lagi tidak dapat kita tembusi. Namun begitu saya melihat janganlah janganlah dipandang bahawa uh, kita generaliskan isu itu yang membuat kita dan kita buat satu kesimpulan bahawa pas kehilangan undi Melayu ya. dia tidak akan jadi begitu. Ya. Kalau kita pas hilang undi Melayu takkanlah pas boleh menang di Kelantan. Ya, takkanlah pas boleh menambah bilangan kerusi yang begitu signifikan di Terengganu ya dan di Selangor daripada 8 kerusi kita dapat menambah kepada 15 kerusi dan demikian juga kalau kita melihat statistik macam mana pas boleh menang di Johor sebagai contoh di Dun uh, uh, Parayani, Puteri Wangsa, Sungai Abong dan kerusi Maharani Memang PAS uh, kekuatannya lah terletak kepada undi orang Melayu dan ahli-ahlinya. Itu memang kita punya core, uh, undi core kita. Tetapi inilah yang kita nyatakan tadi, uh, kebijaksanaan PAS untuk bertahaluf kita bersama dengan Pakatan Rakyat. Di samping PAS uh, punya kekuatan ahli sendiri, kita ada cawangan yang kuat. Tetapi itu sahaja tidak memungkinkan kita mencapai kejayaan. Inilah realiti politik Malaysia sejak merdeka dan UMNO pun begitu. Dia faham realiti politik itu. Since independence, there are not a single party can govern Malaysia. Ini realiti politik Malaysia. Maka dengan sebab itu kalau kita melihat di samping PAS ada undi kor dia, kita boleh menang di Johor kerana undi melalui pakatan rakyat, orang Cina, orang India Bukan sekadar percaya Tapi beri undi kepada Parti Islam Muslim Malaysia PAS ha, Jadi itu membuktikan bahawa Tidak bolehlah kita katakan Tanpa undi Melayu itu Ataupun kita kalah di kawasan Felda itu Kita secara keseluruhan yang mengatakan PAS kehilangan undi Melayu ya, Tidak sebenarnya Kalau tidak ada undi Melayu yang meningkat Kita tak boleh menang di Johor Dan demikian juga kepada Tempat-tempat yang lain yang PAS sekarang Sudah menang Baik tentang strategi kita ya bagaimana kita nak menembusi felda kita memang ada blueprint kita kita memang ada strategi kita seperti pas menubuhkan NGO anak ya, yang diterajui oleh saudara Mazla Aliman yang bekerja siang malam untuk kita mendapatkan sokongan kita uh, di kawasan-kawasan ini namun saya rasa dengan beberapa constraint kita ya especially media dan juga brim dan juga apa juga gula-gula yang digunakan oleh bahasa nasional kita masih tidak mampu dapat menembusi kawasan-kawasan yang seperti ini tetapi lagi segi mendekati uh, golongan ini kita PAS tidak pernah putus asa sebagaimana kita 5 tahun 6 tahun yang dulu kita melihat hampir mustahil orang Cina, orang India, Iban, Karazan boleh mengundi PAS tapi alhamdulillah Hari ini orang Cina, non muslim, Iban Kadazan boleh mengundi Parti Islam SeMalaysia PAS. Usaha ini tidak akan kita abaikan insya-Allah. Tentang dewan pemuda tadi, uh, saya rasa sepatutnya Suhaizan jadi duduk panel sini. Barulah adil ya. Tak boleh lepas ni uh, untuk, jawab. Untuk untuk uh, dia boleh bercakap uh, bagi pihak pemuda uh, pusat ataupun buat satu forum lagi. Yang membareskan tentang barisan utama pemuda dan saudara boleh tanya soalan-soalan yang tak... <tuk> dan juga saya rasa uh, untuk kita berlaku adil ya, untuk melihat pemikiran kadang-kadang hanya dengan satu dua statement kita tak boleh nak membuat satu judgement ya. kita tak boleh nak prejudge. Jadi beri mereka ruang untuk mereka beritahu kita secara direct. Uh, we we must listen from the horse's mouth ha? daripada daripada mereka sendiri tentang upaya mereka. Namun begitu saya melihat uh, tentang kalau nak untuk saya mengulas secara adil tentang performance eh, tentang uh, sayap kanan dalam parti PAS yang ada pada hari ini jika dibandingkan dengan dengan apa dengan sayap-sayap uh, yang lain, saya rasa kita harus uh, memberikan beberapa kredit kepada mereka. Walaupun bagi saya ada kelemahan-kelemahan yang mesti diperbaiki. Namun saya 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 yakin dan percaya bahawa pemimpin dan pemuda yang ada pada hari ini mampu untuk mereka bersaing dengan rakan-rakan yang lain dalam dalam pakatan rakyat dan juga dalam arena politik negara. Jadi itu saya rasa yang saya nak sebut sebagai mengulas soalan yang khusus ditujukan kepada saya. Baik, Datuk Usam, soalan kepada Datuk Usam. Ada dua soalan kawan kita tadi. Satu tu pakat-pakat fikirlah. Eh. Saya tak nak bagi solution dia pada malam ni ya. jadi nanti semua malas pula jadi adik-adik ada cadangan tolong email saya lah masuk dalam bosap ya. baik uh, Kelantan tu lambat lagi pilihan raya jadi kalah menang tu bukan kerana saya ada dalam tu ataupun saya tak ada dalam tu tinggal lagi prinsip-prinsip kemenangan kejayaan itu antara lain ialah bila dah ada kerajaan dia kena perform dia kena deliver dia kena ada budaya good governance dia kena achieve apa yang menjadi uh, aspiration uh, pemilih pengundi dan uh, wakil rakyat dia have a good attitude insyaallah dia menang kalau saya tak ada pun boleh-boleh menang ya uh, itu ukuran-ukuran dia sekian Datuk, terima kasih Datuk Usam saya rasa itu jawapannya agak pelisif juga tu ya. Yeah. kita nak soalan tadi saya percaya apa pandangan Datuk Usam setakat mana yang sekarang ni boleh pergi dengan performance setakat ini yang Datuk Usam observe jawapan teori kita tahu Datuk Sam. Cuma sekarang ya. setakat observation Datuk Sam. Pilihan raya tak tahu bila lagi. Jadi kita kata nak kalah. So they can change. Mungkin besok dia perform dan kita tak boleh nak kata anda estimate dia orang. Cuma apa kalau ditanya lebih mudah saya jawab, apa position saya bila saya tak ada dalam kerajaan. Ha nah, tu mudah saya jawab ya. Nak kalah ke menang predict 5 tahun lagi. Lambat lagi ya mungkin Amno dah collab pun masa tu jadi menang lagi jadi salah prediction kita baik uh, function saya adalah uh, mana yang baik saya strengthen mana yang uh, contradict dengan adilisma yang ditinggalkan oleh Tok Guru yang dibawa oleh PAS saya akan tegur secretly or openly ya yeah. saya dah nyatakan perkara ini secara terbuka termasuk dalam DUN jadi kalau saya nak bercakap nobody can stop ya. Jadi saya berharap dengan fungsi tersebut uh, kerajaan Kelantan dia lagi lagi concern. Dia lagi yang panggil ada exercise. Bagi dia peluh sikit jangan ada kencing manis ya. Jadi kalau kita biarkan dia ada kencing manis, makan manis, lemak, makan angin sekali ya, makan garam banyak ya. Jadi uh, sakitlah dia. Jadi tu, tujuan ataupun tugas saya sebagai senior orang abang lah kira saya kadang-kadang adik saya tak betul jalan, saya kena pukul tapi bukan marah dengan adik itu saya sayang dia tapi saya nak dia sihat dia nak belajar kuat ya uh, ada satu dua yang saya telah tengok, saya tak beritahu di sini ya? uh, uh, terutama saya nak sebut di sini secara terbuka party also can take concern pendirian saya daripada dulu semasa saya di luar kerajaan sebagai ahli parlimen semasa saya dalam kerajaan sebagai ahli jeteng kuasa uh, uh, apa nama ni forestry ialah concern saya terhadap, terhadap environment terhadap pembalakan terhadap uh, penebangan excessive balak. ya saya termasuk orang seni ya? bila satu pokok ditumbangkan di jalan duta on the way pergi airport kerana nak beri laluan pada kereta api baru laju dan kerap tersebut lalu situ ya. Dia tebang pokok-pokok. Saya saya sedih ya. Saya sedih bila satu pokok itu begitu mudah ditebang. Dan dalam negeri saya sendiri kalau berlaku perkara eksesif seperti itu, saya sangat sedih. Dan saya tidak akan teragak-agak memberikan teguran yang terbuka. Sebagaimana saya telah bercakap tentang tajuk ini dalam bentuk peningkatan temperature, peningkatan suhu sebagai ahli parlimen. Jadi di Kelantan kalau ada excessive logging penebangan yang berlebihan balak saya terpaksa menegur. Ya. Jadi kalau saya menegur janganlah teman-teman saya terasa hati kerana uh, pada pendapat saya ini adalah satu perkara yang menjadi perbezaan antara perbezaan PAS dengan AMNO. Kenapa kita nak replace kerajaan AMNO? Kerana AMNO korap. What is their corrupt practices? Zaman dulu at the state level dia tebang pokok jual dapat duit. Ya. Harga jualan pula tak ditender, harga murah. Tebang habis hutan. So kalau PAH ada ganti AMNO PAS keep practice the same policy, saya nak ke mana? Saya lawan AMNO tiba-tiba kajian saya sendiri buat. So saya kena bersuara membetulkan keadaan tersebut. So anggaplah ucapan saya ini sebagai satu signal bahawa well, praktis tersebut mesti dihentikan. Terima kasih. Okey. Uh, Mas Jaliza ada satu pandangan. Nik Razak dan uh, saudara kita di hujung sana ada soalan juga. Sebelum itu saya nak melancarkan tabung. Uh, paling penting sekali. Okey, ini bawa orang besar ni mesti dapat lebih. Cih, gitu pula eh. Tak ada. Okey. Uh, tabung ini kalau tuan-tuan suka dengan forum ini masuklah lebih eh. Kalau tak suka masuk lagi lebih supaya kita boleh tambah baik eh. Okey. Uh, jadi ada tiga tabung. Satu, dua dan rakan saya ada satu lagi tabung. Kita akan lalukan uh, di semua. Ya, bergerak eh. Uh, minta satu hantar keluar. Silakan. Oh, no. Tabung untuk forum-forum kita yang akan datang. Ya, okay. Sorry, okay. Tabung untuk forum-forum kita yang akan datang. Free public forum, ya. Ok, uh, saya buka kepada... Mas Jaliza sila. Okey. Uh, just to clarify, saya bukan fan club Dr. Zul. Saya rasa <laughs> saya rasa penting orang-orang seperti Dr. Zul ada di dalam PAS kerana you pull PAS to the center. And for me, that's very important. Yeah? Uh, But my question is just now based on what you said. Your own strength became your weakness. How then will you make an impact uh, within your party if you are also not able to garner the votes during an election? <laughs> Walaupun, kepada Datuk Usam, walaupun perkara kali Datuk Usam cuba untuk uh, merendah diri, ya. kata anak tadi, mengatakan presiden itu semangatnya, tapi fakta bahawa ramai, jadi banyak, kawasan-kawasan uh, yang -kawasan menjalankan Datuk Usam itu tidak dapat dinafikan. Dan salah satu kawasan yang menjalankan itu lupa lantai. Uh, dan apa yang berlaku malam ini, banyak-banyak yang berdiri di depan ini, adalah kebetulan, ya merupakan semua yang ada golongan profesional hakikatnya bukan kebetulan tapi dirancang oleh pihak penganjur untuk mempromosikan kalian semua untuk menjadi manfaat dan manfaat dan pasti <tuk> dan <tweet> tanggungnya dan manfaat yang dititik sebagai bakal timbalan presiden. Jadi saya rasa saya boleh cadangkan untuk Datuk Sam malam ini gunakan kesempatan malam ini untuk sedikit bertempin yang ada misi dan misi untuk jawatan timbalan presiden. Satu. Yang kedua. Ee, yang kedua saya nak tanya berkaitan dengan di awal tadi siapa salah seseorang daripada panel menyebut berkaitan dengan um, bagaimana uh, PAS itu uh, dalam kerencaman um, yang ada dalam um, realiti uh, politik Malaysia ini baik kerencaman di agama, budaya dan sebagainya um, PAS kita dapat tengok bahawa PAS memang bersifat inklusif daripada uh, istihad-istihad politiknya menubuhkan Dewan Himpunan punya kompas keberanian kita meletakkan calon bukan Islam bertanding atas tiket PAS uh, bahkan idea negara kebajikan itu juga menggambarkan kita inklusif Pada masa yang sama, kita dapat nafikan bahawa kita juga dilihat eksklusif daripada sudut-sudut tertentu disebut oleh uh, pengacara yang juga merangkap penanya soalan paling banyak malam ini uh, bagaimana mutaqab punya resolusi itu menggambarkan eksklusiviti kita, bagaimana um, Beberapa pimpinan pertama bertegas tentang betapa presiden dan timbalan itu perlu ulama Juga menggambarkan kita itu eksklusif dan Usam kata itu dynamism Diulang-ulang berkali-kali Tapi melihat mereka di luar sana tidak melihat itu dinamik Mereka melihat itu inconsistency Tidak konsisten Jadi bagaimana itu? Sebab kita perlukan suatu bentuk gerakan yang konsisten mahu maju ke depan Bukan mundur ke belakang satu langkah Kemudian maju ke depan satu langkah Dan kemudian mundur lagi dua langkah jadi kita harus konsisten di situ. Kedua dan yang ketiga, terakhir sekali tentang ruang untuk pimpinan muda dalam PAS. Betul kita ada Dewan Pemuda yang dilihat 80% pimpinan hari ini datang daripada Dewan Pemuda. Tapi kalau kita tengok dalam PKR baik, DAP baik, mereka ini luar biasa ruang yang mereka berikan kepada orang muda sehingga diwujudkan jawatan yang kita juga tidak tahu apa peranan jawatan itu semata-mata untuk bagi peluang kepada anak muda. Lihat saja Rafizi, diberikan jawatan pengarah strategik, saya tidak tahu tugasnya apa. Jadi hari dia di Azmi ya, Nantikan pengarah apa Informasi oh, Senangkan ada ketua penerangan dalam PKR Saya juga tak tahu fungsinya apa Tapi muainnya berada bagi ruang kepada anak muda Jadi PAS dilihat tidak begitu Mungkin uh, liability sejarah yang panjang Dan juga kompleksiti organisasi itu menghalang kita untuk Bersifat uh, lebih terbuka kepada anak muda Jadi saya mohon komen daripada anak muda Okay, boleh kita buka lagi ya? Eh? Tak lagi, silakan Kembali, silakan Okay. Salam sejahtera untuk semua. Nama saya S Gobi Krishnan. Saya mungkin ingin memberi sedikit pandangan dan juga mungkin ada soalan. Mungkin daripada pengamatan saya sebagai seorang rakyat Malaysia berbangsa India beragama Hindu, sesuatu yang saya rasa kelebihan PAS di Kelantan. Contohnya isu perubahan kuil yang menjadi isu sensitif bagi masyarakat Hindu. Kita lihat isu ini berlaku di negeri Barisan Nasional berterusan. Kita lihat isu ini juga berlaku di negeri PKR dan di negeri DAP. Tetapi kita lupa bahawa isu ini tidak pernah berlaku di negeri PAS di Kelantan. Tidak pernah berlaku. Ini saya kira kelebihan PAS. Yang keduanya, bila saya pergi ke Kelantan berbaru ini, saya berjumpa dengan masyarakat India di sana, mereka melihat Tok Guru Nik Aziz, mereka menggelar beliau sebagai Mahatma Gandhi ini gelaran yang diberi oleh orang India di sana. Dia kata ini mat Gandhi kita. Ya, kejayaan PAS ini tapi malangnya bagi saya kejayaan ini tidak diperluaskan keluar daripada kampung Kelantan. Tidak diperluaskan ke seluruh negara. Seolah-olah tidak ada pelapis yang boleh mengambil alih peranan Tok Guru itu. Eh, tidak diperluaskan. Contoh, eh, kita lihat slogan yang disebut tadi, PAS ganti AMNO. Bayangkan, eh, AMNO itu dominan dalam BN tapi PAS bagi saya tidak dominan dalam pangkatan rakyat. Seolah-olah so, PAS tu keberatan untuk mengambil alih kepimpinan pakatan rakyat dan PKR. Kalau PAS ganti AMNO, patutnya PAS yang ke depan. Kalau tidak PKR ganti AMNO. Jadi apa pandangan ahli panel? Terima kasih. Kita ada masa yang terhad. Jadi nak dulukan dulu kepada audiens kita untuk bertanya terus bertanya eh. Panel eh. Okey, silakan. Di hujung sana silakan. Uh, untuk memudahkan saya tunjukkan soalan ini kepada Dr. Zul uh, Pertamanya kita lihat daripada PRU mana berlaku pertindahan kerusi antara PAS dan PKR Ada beberapa kerusi Yang mana sebelum pilihan raya kita lihat PAS dan Pakatan Rakyat seolah-olah bersedia untuk menghadapi pilihan raya Tetapi bila menjelang kepada pilihan raya Mana ada pertembungan Seolah-olah perpaduan ataupun persepakatan dalam Pakatan Rakyat itu ada kelemahannya Adakah uh, pakatan tu hanya satu retorik untuk menunjukkan kepada rakyat pakatan itu sudah kuat Sedangkan dalam pakatan rakyat itu sendiri ada beberapa kelemahan Dan kelemahan ini adalah satu kelemahan yang besar Sebab kalau kita lihat daripada uh, prinsip uh, atau konsep uh, pilihan raya itu Untuk diletakkan sebagai calon, dia perlulah mendapat wali, uh, watikah pelantikan daripada presiden parti Ataupun SU Maknanya dari, dari, dari pucuk pimpinan parti sendiri dalam pakatan tu tidak ada persepakatan yang keduanya saya mungkin rikut soalan yang uh, ada sahabat-sahabat uh, telah nyatakan soalannya uh, survival anak muda dan idea anak muda dalam pas. Kalau kita lihat apa medium ataupun platform yang pas sediakan untuk anak muda ini menyumbangkan idea. Dan yang ketiga mungkin soalan kepada uh, YB Husam. Uh, straightforward uh, menjelang muktamah, berlaku belaku uh, pertemuan yang Uh, pada saya satu lawan satu antara golongan ulama dan profesional kalau kita lihat dari Facebook blog isu ni dimainkan dan dimomokkan dibawa ke atas so saya nak tanya kepada YB Usam uh, apakah survival ulama dalam menyumbangkan idea dalam menyumbangkan pandangan untuk uh, arena politik Malaysia dan saya khususkan, spesifikkan untuk PRU 14 yang akan datang alam. okey satu lagi rakan kita ya yeah. Silakan, satu ke ya? okey kita bagi dululah okey uh, assalamualaikum warahmatullahi uh, ahli panel yang saya kasihi saya Mukris Rizki Mukris saya pada IRF uh, ya yeah, Mukris ya yeah, di uh, uh, bila mana okey uh, bila mana ahli panel bercakap tentang uh, PAS menerima ke, kepelbagaian meraihkan perbezaan dan sebagainya uh, saya cukup meraguinya dan saya percaya keraguan saya itu adalah satu keraguan yang munasabah ya okay? dia bila orang law cakap dia ada lem sikit dia okey pertama bagaimana PAS boleh kata meraihkan kepelbagaian bila mana bila ahli panel katakan memberi pandangan tapi jawapan saya ini adalah pandangan sesat. Ini adalah pandangan yang berniat buruk terhadap ulama. Ini tidak membantu kepelbagaian, kerencaman, keragaman yang berada dalam PAS. Saya begitu gembira dan optimis bila mana Dr. Mujahid menulis tentang PAS Uh, ala uh, pas ke arah pas baru dan sebagainya dan kemudian dijawab oleh Dr Ridwan. Seingat saya Ustaz Ridwan ya eh? bukan doktor ya. Eh? Ustaz Ridwan Muhammad Nur, betul ya? Eh? Saya saya cukup uh, gembira memandangkan saya percaya bu, budaya meng, ilmu itu berada dalam gerakan. Namun bila mana keluarnya buku baru oleh Dr Mujahid dijawab dengan mahan ataupun sekatan-sekatan dan sebagainya, saya lihat ini antara ancaman utama kenapa PAS kehilangan pelapis Tidak meraihkan kritikan yang ada PAS pada jangka masa yang panjang di universiti Saya di universiti dan sebagainya Saya rasa ramai di sini Yang mereka bersama dalam program-program PAS Pentarbiahan PAS Tapi mereka ini akhirnya tidak bersama-sama dengan PAS Saya percaya ini antara sebab-sebabnya Kritikan tidak boleh diterima Manakan ada satu pihak yang menganggap kami lebih suci daripada anda, anda diam. Uh, dan saya rasa ini berlarutan dan akhirnya mereka yang telah menerima apa yang dikatakan sistem pentarbihan itu keluar begitu saja. Buku kritikan, uh, biasanya saudara hasbi muda misalnya, tidak begitu mendapat, tidak diraikan manfaatnya uh, sekadar pandangan dan saya rasa. Uh, di situ pandangan saya. Bismillah dan salam semua. Nama saya Muhammad Zain Musa. Selepas mendengar perbicaraan atau jawapan pada tokoh-tokoh kita empat orang di depan tu saya rasa survival tak patutnya diberi tajuk kepada apa ni dialog yang kita ada malam ini. Dan survival ni saya tak ada maklumat dalaman sama ada PAS itu terancam atau diancam daripada pihak mana-mana. Tapi kalau lihat di segi satu hanya satu ayat saja daripada al yang nak menilai semula hubungan pasal dengan pakatan itu saya rasa tidak sesuai lah survival ini jadi soalan saya adakah survival ini uh, yang mungkin pas terasa adalah disebabkan faktor luaran seperti Amerika syarikat sepertinya. Terima kasih Saudara pengurusi uh, Prof tadi saya rasa kena tanya penganjur ya saya hanya datang atas nama dialog. Saya pun tak tahu apa tajuk ya. Saya tanya Dr. Said tadi apa tajuk malam ni. Dia kata dialog aja, datanglah. Jadi tengok-tengok da tajuk ni saya rasa tajuk ni hanya facilitate apa event today ya. Can change uh, the title anytime. Uh, saudara tadi tanya soalan yang hot sikitlah ya. Kutusan Malaysia ada tunggu ni Kutusan nak tandai timbalan ke tidak ya? <laughs> <laughs> Jadi saya pun duk tanya Soalan tadi macam soalan pemberita utusan ya? <laughs> Apakah good reason Untuk saya lawan Abang Mat Jadi kalau saudara boleh bagi good reason Saya kena lawan Barulah saya boleh buat keputusan Kalau no good reason Kenapa nak pergi lawan dia ya? apa tu profesional dengan ulama ya profesional ulama saya ni tak profesional saya tak tahu macam mana orang boleh panggil saya profesional saya tak ada certificate profesional ya kalau study stak, setakat belajar ekonomi is not mean that you're a professional ya jadi saya pun kadang-kadang rasa malu aku ni profesional tapi kalau orang panggil ustaz saya tu saya suka juga ya <laughs> <laughs> jadi saya ni anak tok guru cucu tok guru keluarga saya tu majoriti tu go. Kemudian bila masuk dari tingkatan satu, ayah saya tanya, you, awak nak belajar sekolah Arab ke nak belajar sekolah orang putih? Saya kata, dah keluarga kita semua dah belajar, Tok Guru semua dah, saya belajar sekolah orang putih lah. Jadi itulah yang masuk sekolah orang putih. Ya. Lepas tu datang bawah Tok Guru ni Aziz. Jadi hafal lah Quran sikit-sikit, bolehlah baca hadis satu dua. Kalau kira-kira kalau ambil exam Pak Sanawi saya rasa saya boleh pass lah jadi saya ni separuh lah ya. tak lah ustaz 100% tapi separuh ustaz lah jadi saya ni Tok Guru kata ulama' juga pasal semua orang pimpin nampak ni Tok Guru kata ulama' pasal Fatih dah lancar satu konsep professional teknokrat mesti jadi ulama' ulama' pula kena belajar jadi professional dan teknokrat pengasingan ini hanya ada dalam Kristianiti Pada pendapat saya minta maaf kalau rakan-rakan orang Kristian terasa terasa dulu ya, iaitu bila nak nak wujud sekularisme ni, pengasingan tu berlaku. Kerana para padri telah mengambil peranan Tuhan ya pada satu masa. Mereka compassionate dari satu segi tetapi masa menjatuhkan hukuman mereka sebagai judge mereka menghukum dengan keras ya So akhirnya orang tolak uh, rahib, orang tolak uh, uh, padri ya, tapi bukan orang tolak agama. Orang tolak the practice of padri-padri uh, uh, ini ya. So exclusivity penda, penda, Demikian uh, sepatutnya tidak wujud. Apatah lagi Quran tu untuk semua orang, ya? Adakah Quran tu untuk satu kumpulan saja? Adakah saya sebagai se-Muslim hamba Allah yang kerdil saya tidak ada hak untuk memahami Al-Quran to practice Al-Quran to propagate Al-Quran to enjoy reading and appreciate kehebatan dan keindahan Quran jadi kalau saya committed sebagian daripada ajaran Quran adakah dengan itu saya juga tidak layak memberi pandangan dalam isu-isu governance, isu-isu kepimpinan. Ya. Adakah pernah suatu masa dalam Islam ada exclusivity leadership kepada kepada fius, kepada orang tertentu? Kita ambil Muhammad Al-Fatih. Dari segi credentials, dia bukan ulama biasa. Dia bukan dikategorikan sebagai ulama. Tetapi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Siapa yang bebaskan Konstantinopel, dia adalah amir yang terbaik. The best leader. Jadi the best leader jatuh kepada Muhammad Al-Fatih. Tetapi Muhammad Al-Fatih never been categorized as ulama dalam persepsi yang kita ada pada hari ini. Ya. Bahkan mungkin dia tak boleh berbahasa Arab. Dia hanya boleh berbahasa Turki ya. Tetapi kategori Rasulullah dia adalah the best leader. So indikasinya apa? Indikasinya leadership need different quality. Knowledge is different thing. But leadership quality is different thing. Jadi kalau kita nak tampil sebagai pemimpin, you need to qualify as a leader. Bukan sahaja you acquire the knowledge, but character uh, karakter, karakteristik uh, as a leader tu kena wujud ya. Jadi uh, tinggal lagi perbahasan dalam PAS ulama dan ulama ya presiden mesti ulama dan timbalan mesti ulama ya uh, telah diterima oleh ahli PAS Mak Sabu bukan ulama for sure I can uh, guarantee you for sure he is <laughs> ulama tetapi ambil definisi itu guru ulama jugalah macam saya ya dua kali lima dengan saya apa yang berlaku dalam pemilihan 2011 dia telah diterima sebagai timbalan presiden PAS. So presidennya sudah wujud. Iaitu timbalan presiden tidak semestinya adalah daripada ulama. Kerana kerana whoever become a president, ulama ataupun non ulama keputusan tentang policy adalah majlis syura ulama. Dan itu sebab kita buat majlis syura ulama. Kalau presiden tu uh, tidak boleh tidak mesti ulama kita tak perlu ada majlis syura majlis syura is above dia yang paling tinggi sekali dan uh, presiden dan timbalan presiden mesti mengikut keputusan yang dibuat oleh majlis syura itulah konsep kepimpinan ulama yang diasaskan pada tahun 1982 baik saudara kata tadi soalan tentang buku Dr Mujahid ada sekatan ada kritikan But you must see from the, the, perspective of consensus. Apa yang main ter, uh, mainstream dalam PAS? Mujahid tulis buku tu sebelum dia dipilih sebagai Central Working Committee 2011. Perwakilan pilih dia, dia menang. Walaupun saudara kata ada pihak yang sekat buku dia daripada diedarkan tetapi perwakilan melihat sebaliknya jadi yang menyekat ni satu dua orang satu dua orang, saya pun tak tahu dia skat betul ke tidak. Kalau dia skat memang tak patutlah. Ya? Kalau dia tulis buku jawab balik, itu tak ada masalah. Kalau skat sampai ahli tak boleh beli, maknanya Presiden Pah tak skat. Timbalan Presiden Pah tak skat. Mursyidun Ampah tak skat. Kami naik Presiden tak skat. Ada seorang dua nak skat, jangan pakai dia. Pakai Presiden Pah tu. Presiden Pah kata tak skat, jualah buku tu. Malam ni kalau ada... Edah eh lah, tapi malam ni nganjur pun tak jual juga. Jadi, uh, baik. Uh, Mujahid saya nak stres lagi, dia dipilih lepas dia tulis buku yang dikatakan diskat oleh pihak tertentu. Maknanya perwakilan PAS menerima dia. Jadi orang menyekat tu patut undur balik. Kerana kalau tidak, dia dah bercanggah dengan perwakilan yang majoriti telah mengundi uh, saudara Dr. Mujahid. Jadi suara ini yang prevailing, yang tu yang mustahak. Eh? yang prevail suara siapa? Yang prevail adalah suara pertengahan. Boleh ada suara-suara tepi, tak ada masalah. Mana ada satu organisasi, suara tepi tak ada. Ya? Rasulullah Israq Miraj pun ada kiri kanan dia. Panggil dia, datang sini, datang sini. Tapi dia follow. Malaikat punya jalan, dia jalan terus. Jadi uh, PGU, PAS Ganti UMNO, saudara kita. <coughs> Saya hadir Masa perbincangan tentang kuil tersebut dan bukan kuih itu saja ya ada empat isu lain ya satu saya tak soka goga something like that soka goga ada satu agama daripada Jepun ya soka gagai yes. soka gagai. saya pun tak berapa familiar ya uh, masa tu chairman dia di Kelantan perempuan dia datang jumpa sebelum jumpa tu guru dia kena jumpa saya dulu sama dengan masyarakat community India ya kita jalan Hamzah saya perfectly masih ingat apa yang Tok Guru advice kepada community ini ya. Masyarakat Sikh pun sama ya. Dan bukan saja kuil ya. Saya yang ni saya share dengan brethren saya orang PAS. Saya banyak berpesan. Masyarakat India from Islamic perspective of governance adalah dalam kalimah Islam as mustatrafin, the oppressed, been discriminated. Totally haram bagi Islam membiarkan satu kaum di isolate, di discriminate sampai begitu lama. Jadi orang India adalah the most musafin di peninsula. Ya, di Sabah Sarawak kumpulan aborigin di sana ya. So Tok Guru Ni Aziz the first establish kampung India di Batu Gajah. Apabila pekerja estate uh, habis kerja, tamat dah tempoh mereka kena keluar daripada estate daripada rumah uh, apa, pekerja estate kita beli tanah 20 ekar daripada tanah estate, bagi lot rumah sampai hari ini orang India duduk di situ. So kenapa pah negeri lain tak tiru? Nombor satu kerana pah negeri lain belum ada kuasa lagi lah. Kecuali Selangor, saya selalu pesan. Selangor mesti jadi sampel kepada layanan yang sempurna kepada community India. Kerajaan Selangor tanah luas. Di sini ramai boroh India yang kerja di ladang. Dia miskin. Kenapa kita tak boleh ada satu pelan pembinaan bagi masyarakat India? Kalau tak ada orang lain nak nak champion, Adun pas 15 orang, need to champion this, ya. Yeah? Jadi, uh, uh, ini satu cabaran. Bagus juga tanya tadi. Inilah patut dibincangkan dalam muktamar. Bagaimana nak memperkasakan kuasa yang kita ada dalam konteks masyarakat berbilang kaum, orang India di Selangor dan kumpulan-kumpulan lain juga dan uh, daripada ini kita boleh rasa kasih sayang tu ya kita politik malaysia terlalu lama hilang uh, kasih sayang ya kita hanya ada kebencian ya berapa lama kita nak hidup dengan kebencian bangun pagi takut orang itu bangun pagi takut orang tu. mana masa kita nak rasa kita adalah adik abang brothers dalam satu negara kita dan uh, kalau pas gagal mencapai ini pada pendapat saya masyarakat semua masih boleh bergerak untuk mencapainya dan saya yakin pas Ustaz Hadi sendiri right perspective on him dialah tenaga perubahan yang ada dalam pas pada hari ini kalau tak ada Ustaz Hadi tu bukan mudah nak buat decision yang yang penting dan baru ya jadi kenapa nak tukar Said kalau Ustaz Hadi tak ada, tak tentu lagi saya boleh tukar Ya Baik Ustaz Hadi ada, kita boleh tukar So we achieve change Terus Ustaz Hadi We no need to change him In order to achieve Positive change in PAS Jadi Ustaz Hadi adalah Kuasa kuat Di belakang perubahan-perubahan utama dalam PAS Dan payung utama adalah Tuk Guru Nik Aziz Dan suara-suara yang Memberikan equilibrium Selagi so, mana pimpinan utama tegak, suara-suara itu adalah hmm. saya kira biasa dalam mana-mana satu organisasi. Cuma kena tengoklah lembah pantai, undi itu jangan kurang juga. Tengok juga lah. Ya. Ha, itu yang biasa-biasa ni saya jawab tetap pentah ni. Undi itu kena penting tengok juga lah. Jadi saudara ni ahli perwakilan ke tidak? Nanti dok calon-calon saya pun naik syok pergi lawan, belebem. Jadi, jadi sekian terima kasih atas semua soalan-soalan yang ditanyakan kepada kami dan kita jumpa lagi pada masa-masa yang lain sekian. Belum Selamat habis lagi baby. Belum habis. lagi. Belum habis. <laughs> lagi. Belum, belum habis. <laughs> ya, ingat dah nak minum kopi lah. Okey, baik. Uh, sekarang ni Saizan Kayat. Uh, longgokan soalan ke atas Saizan Kayat tentang kepemudaan dalam pas ni. Nak sebut survival PAS tak boleh lari daripada pemuda. Jadi Saizan Kayat, bangun, bangun. <laughs> tak ada. Okey. Begini, uh, saudara Saizan Kayat banyak soalan tentang pemuda, masa depan pemuda Cuma saya nak tambah lagi Dalam banyak gerakan di luar sana Dalam banyak gerakan di luar sana Bila nak mobilisasi rakyat turun ke jalan dan sebagainya Bila nak sebut panggil daripada PAS Orang akan panggil, oh, panggil Mak Sabu Nak bincang turun demo kena, Nak wakil dari PAS mesti panggil Mak Sabu Sedangkan saya kira Tugas itu sepatutnya tugas pemuda Bukannya Mak Sabu lagi Dan di mana pemuda Kemana hilangnya fungsi pemuda seolah-olah lenyap daripada politik PAS pada hari ini. Dan saya nak Suhaizan Kayat, saudara Suhaizan Kayat respon pada soalan-soalan yang dah muncul dalam forum pada hari ini yang terpikul di pundak. Saudara Suhaizan Kayat, silakan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kepada semua. Pertama, suara tak bersedap. Okay. Yang kedua, sebenarnya saya muskil dengan dialog ni. Dialog anak muda. Tapi panel semua dah tua. Ha, itu nanti nanti buat satu. Nanti kita buat satu boleh eh? Ah, ha, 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 okey, setuju dah tu. Okay. Tadi saya tadi saya tengok macam mana satu dialog anak muda, wakil pemuda pusat tak ada. Saya ni pemuda negeri. Kita apalah eh. Saya kira kesempatan ni ada untuk berjumpa dengan saudara semua. Uh, banyak disebut seolah-olah uh, pemuda PAS ini tidak mendepani isu-isu yang berlaku dalam negara. Saya nak sebut sikit dah. Eh. Satu masa dahulu Di tahun 2009 masa itu Di kala rakyat Malaysia Pada waktu itu khususnya orang Melayu Begitu tertekan dengan PPSMI pada waktu itu Maka ada satu gerakan Gerakan untuk memasuhkan PPSMI masa itu Dan akhirnya Akhirnya kerajaan terpaksa aku dan mansuh PPSMI ini. Saya nak tanya saudara, siapakah ataupun Badan manakah ataupun sayap manakah pada waktu itu yang menggerakkan ibu dak ni sebenarnya? Tentulah pemuda PAS. Ini sebagai satu bukti bahawa kita menggerakkan isu-isu ini. Dan lebih itu selepas daripada bersih kalau kita ingat. Pada waktu itu uh, isu yang dimainkan adalah berkenaan dengan daftar pemilih waktu itu. Kalau kita ingat lagi. Ya. Dan pemuda PAS waktu itu dapat kemukakan bukti bagaimana ada undi pos sorry adanya uh, pengundi hatu dalam daftar pemilih SPR kita buat tekanan tekanan demi tekanan akhirnya SPR mengaku ada 70000 data pengundi hatu dalam daftar sah SPR waktu itu ini saya kira ini satu kejayaan tapi saya terimalah pandangan ini. Maknanya dari segi mendepani isu-isu rakyat ini, kita belum cukup lagi sebenarnya. Kita ada, tapi perlu lagi penambahbaikan ini sebenarnya. Jadi, waktu ini yang penting adalah kita harus meningkatkan lagi usaha-usaha untuk mendepani isu-isu ini. Dan ia ada kaitan juga dengan memposisikan anak muda dalam PAS ini sebenarnya. Ini bukan tanggungjawab pemuda PAS saja ini termasuk naik presiden, timbalan presiden dan presiden sekali sebenarnya. Dalam memposisikan anak-anak muda di dalam PAS. Seperti mana disebut oleh saudara tadi kalau dalam PKR ada Rafizi, kalau dalam uh, DAP ada Ching Tong, dalam PAS ada siapa? Ha. ha. Jadi itu tuan-tuan puan sekalian, barangkali itulah kegagalannya memposisikan kedudukan pemimpin ini. Dan saya saya dapat maklumat saya dapat maklumat oleh kerana kegagalan memposisikan uh, pemimpin muda yang berbakat ini sebahagian daripada pemimpin pemuda ini keluar daripada barisan kepimpinan ini batu dalam dalam pemuda lepas dan mereka ini ada yang masuk pada parti lain dan ada yang merasa selesa untuk duduk dalam NGO ini sebenarnya ini pada saya satu kritikan kepada kepimpinan kita sendiri kan? kegagalan kita memposisikan mereka yang berbakat ini sebenarnya dan saya lihat sekali imbas sekali tadi dilihat seolah-olahnya pemuda PAS ini tak mesra alam betul lah begitu seolah-olah tu tapi itu andaian saudara sebenarnya andaian saudara sebenarnya kita mendapati banyak isu ah dan juga kelompok masyarakat ini ya eh, kita sebagai contoh kita ada apa disebut sebagai unit amal unit amal ini keanggotaannya lebih daripada hampir 2000 orang di hampir 9000 orang di seluruh negara dia mendapati berjumpa dengan rakyat di mana susah rakyat mereka tolong tolong kebajikan rakyat diberi perhatian di mana ada kesusahan rakyat di situ dia ada yang kedua umpamanya saya nak tunjuk Macam pasti Kita ada satu institusi prasekolah Pelajar pasti ini sekarang Berjumlah 79 ribu Tanpa sebarang insentif daripada kerajaan Ini sebenarnya sumbangan kita kepada Kepada nation ini, kepada negara Kepada pembangunan negara ini sebenarnya Jadi Di sana Cuma saya nampak ada satu sedikit kekurangan Yang perlu penambahbaikan juga Iaitu Seolah-olah pemuda PAS ini terlalu eksklusif Terlalu eksklusif Sebab Bahasa laras bahasanya berbeza dengan tuan-tuan Pemuda PAS barangkali cakap Usrah Likok olfek Ijtima Lagi tamrin Muqtama Muqayyam Dan macam-macam Saya nak sebut sebenarnya Apa yang saya sebut itu sebenarnya adalah Program tarbiyah Program tarbiyah di dalam parti Bila program tarbiyah di dalam parti Mestilah bersifat eksklusif Betul eh Makna dalam, dalaman kita Program dalaman kita mestilah berbentuk eksklusif tetapi di sana kita ada dipanggil sebagai luجنة politik. Luجنة politik ini sebenarnya mendepani isu-isu semasa. Jadi bila kita mendepani isu semasa, kita tak lari daripada sikap inklusif ini. Tapi perlu ditambah baik lagi. Ha, perlu ditambah baik lagi untuk umpamanya memperbanyakkan engagement dengan masyarakat, khususnya anak muda. Saya saya dapat maklumat seolah-olah anak muda ni rasa bila dalam pemuda pas ini haram halal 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 betul tak betul. nampak begitu saja eh ini yang barangkali saya rasa maklumat itu tidak sampai kepada anak muda ini eh setiap perkara itu memang ada baik ada buruknya eh? tapi maknanya barangkali maklumat ini tidak sampai kenapa tindakan itu dibuat jadi ini barangkali antara perkara-perkara yang diberi per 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 perhatian eh termasuk engagement dan juga maklumat ini harus dipertingkatkan lagi uh, di dalam beberapa depan insya-Allah. Saya rasa memadai untuk malam ini. Kalau nak lagi hak kena jemput lagi. <laughs> Ayatul, ya Allah. Allah. Okey. Saya nak tanya direct terus eh Free Public Forum berminat untuk anjurkan pentas begini untuk anak muda. Kalau nak menjemput Saudara Suhaizan boleh? Insya-Allah boleh. Okey. Okey. Uh, penggulungan. Kita berikan uh, daripada uh, Dr. Said Kemudian pergi kepada Dr. Zul, kemudian uh, saudara Salahuddin Ayub dan uh, yang berhormat Dato' Pergo Samusa. Silakan. Tuan-tuan, saudara-saudara yang dihormati dan dikasihi sekalian. Kita telah uh, more or less nearly two and a half hours. Kita telah berbincang tentang PAS, polisi PAS, dasar PAS dan permasalahan dalaman dan luaran yang ada dalam PAS Apa yang boleh saya sebut dalam perbincangan kita pada hari ini Number one, PAS akan move forward dan bersama-sama dengan Pakatan Rakyat Untuk melakukan perubahan dalam landscape politik dalam negara kita Number two, number two the politics of moderation akan kita teruskan kalau insya-Allah kami bersama-sama dan masih diberikan kepercayaan dalam muktamar yang akan datang untuk kita meneruskan daya dan pemikiran almarhum Datuk Fadil No dan diteruskan oleh sekarang ini Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang untuk kita menggarap perubahan bersama rakyat Malaysia either it be Malay, Chinese, Indian, Kadazan, Bajau untuk kita lakukan perubahan yang besar dalam politik di tanah air kita. Number three, sedara-sedara sebagai anak muda majoriti anak muda yang ada dalam negara kita ini perlu melihat bahawa perubahan politik adalah suatu yang penting yang immediate dalam negara kita khususnya untuk kita mewujudkan Malaysia yang free from any rasuah free from any penyelewengan yang berlaku secara berleluasa dan yang lebih penting cabaran yang saya berikan kepada anak muda we have to free ourselves sebagai rakyat Malaysia daripada cengkaman penguasaan media mainstream yang membodohkan rakyat Malaysia selama ini dari merdeka sampai sekarang maka inilah peranan anak muda untuk kita bebaskan media daripada negara kita ini yang dikuasai 99.99% .99 oleh AMNO dan Barisan Nasional terima kasih Terima kasih saudara dan saya juga uh, Mau merakamkan ya. Rasa uh, Kagum saya uh, Dengan usaha saudara yang cukup uh, Berempas pulas memprovokasi Dan menghasut kami <tuk Untuk <tuk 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 menjawab Soalan dengan begitu berani ya. uh, Saya kira ini adalah wacana Yang baik ya. Dan uh, saya sekali lagi seperti kawan-kawan yang lain ya, Tekankan saya minta maaf kalau ada soalan-soalan yang dikemukakan oleh saudara Ainuddin contohnya dan beberapa kawan-kawan lain yang tidak dapat kita jawab secara lebih khusus ya. Cice cuba dalam kesimpulan ini ataupun dalam rumusan ini membawa kesemuanya sekaligus insyaallah. Ya. Saya tegaskan sekali lagi betapa dalam pilihan raya yang lalu ya strategi yang kami guna yang sepatutnya digunakan. Ya dan sama ada digunakan secara baik atau tidak uh, tergantung penilaian saudara hari ini apa yang kita sebutkan dalam dalam circles of strategies adalah the grand coalition kita hanya dapat mampu menjatuh dan menumbangkan amno dalam a grand coalition of bukan saja patah-patah politik tetapi seluruhnya rakyat kebangkitan itulah yang kami kami harapkan dan saudara Kek siang dalam menyebutkan kekalahan di Sabah adalah justru kerana antara lainnya berpecahnya pembangkang lapakatan rakyat. Ya kurang lebih 30 kerusi ya dalam dalam uh, pertandingan itu uh, boleh kita kita ini uh, kita kita, kita uh, mampu ya uh, perbaiki termasuklah juga atas kepincangan ya advance voting dan itu pun itu satu hal yang lain yang tidak tak, tidak mau saya singgung. Lalu dengan itu kegagalan PRU ke-13 ini mengajar kita Ya, we, uh, kita di, diberikan satu keputusan yang cukup menginsafkan kita. Lalu di sinilah mulanya ya berdepan dengan persiapan ya, PRU ke-14 ke maka apa jua uh, excesses kita, apa jua kepincangan kita, kekurangan kita. Saya yakin ya tiga-tiga parti pakatan, pakatan rakyat akan cuba pada uh, se apa se selepas daripada period ke-13 yang lalu memperbaikinya. Dan saya sekali lagi meributkan betapa dalam dalam pentas dan dalam lanskap politik baru ini, ya pakatan sangat berhajatkan kepada grand coalition itu. Dan ia tidak langsung um, hanya uh, um, menyinggung parti-parti uh, partisan ataupun parti-parti politik semata-mata. Ya seluruh ya seluruh apa ini badan badan organisasi bukan kerajaan perlu perlu digarap dan dipunggah seluruh, bersekali. Jadi oleh karena itu saya yakin akan perwakilan pas dalam muktamar untuk bijak wajar ya membuat cermat membuat pilihan dalam unjuran dan trajektori politik itulah dalam unjuran dan songsongan politik wajah politik itulah dan mereka akan membuat pilihan mereka dalam muktamar ini. Yang saya cukup yakin dengan ke kematangan dan kedewasaan perwakilan yang telah terbukti dalam pemilihan 2 tahun yang lalu. Ya, meskipun ribut tapi itu ribut dalam cawan ah ha, dalam cawan kopi saja. Saya kira ya ia ia merupakan ya ia satu yang satu yang telah pun disebutkan oleh kawan-kawan sebagai satu dinamika uh, that generate the dynamism of our party. Ulama akan terus menjadi terasnya kepada parti kami Parti Islam Malaysia Pas. Kami aktivis, profesional dan apa jua kelompok yang mereka sebut-sebut dengan label seperti itu membawa sokongan itu dan melebarkan tapak sokongan tegar itu. Inilah value adding kami. Inilah nilai tambahnya kami. Setiap Seorang kami dan setiap kelompok kami membawa, ya, da, membawa penilaian tambah itu. Lalu dengan, lalu dengan itu evolusi pas, ya, dalam dalam meletakkannya bermula dengan khususnya almarhum Ustaz Fadil Nur ya, meletakkan kami dalam centre stage national politics. Lalu sejak itulah terdahulu boleh saya kira pas ya, ber, ber, beroperasi di pantai timur dan negeri-negeri utara dan negeri-negeri pantai timur tetapi hari ini we are in the very hard beat and center stage of national politics itu adalah satu uh, satu kemajuan dan kebangunan PAS yang sedang perlu ambil ya, sedikit keselesaan dan saya yakin tak perlu kita berikan keyakinan tetapi saudara akan memantau seterusnya dalam mutamar akan datang betapa perwakilan bijak membuat pilihan panjang nak landing orang politik ni. Ok, akhir sekali saya nak sebut juga ya. Uh, satu perkara yang saya perlu sebut apa yang tadi ya. Uh, saya telah sebut uh, ya saya mengambil sikit daripada apa yang uh, tuan guru datuk sri presiden menyebutkan dalam perjumpaan baru-baru ini ya bahawa beliau tegas ya, menerangkan pun apa struktur-struktural apa nya hierarki parti yang menjaga apa yang dikatakan sebagai compliancy dalam syariah ya ataupun yang menentukan legislatif dia menggunakan istilah legislatif adalah majlis syura ulama ya kalau boleh kita pecahkan branches of uh, organisasi itu begitu legislatif perkara-perkara yang dikatakan sebagai perkara tashri'iyah perkara, -perkara legislatif itu ditentukan dan majlis syura ulama adalah dalam bahasanya the gatekeeper gatekeeper ni tuan-tuan dia selalunya on Jarang gatekeeper close. Gatekeeper. Kalau ada perkara-perkara yang berlaku percanggahan dalam ertinya, ya percanggahan syariah, percanggahan, percanggahan percanggahan dalam peruntukan syariah, baru the majlis syurah come down. Dalam waktu, dalam suasana yang lain, it is always allowing the free flow of ideas, ya, kebangunan. Itu, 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 itu peranannya. Uh, apa ini yang dikatakan sebagai majlis syurah ulama SD yang menjaga, yang menjaga apanya, compliancy uh, perjuangan kami. Adapun seperti yang disebutkan oleh presiden dari sudut eksekutifnya presiden timbalan dan yang seterusnya yang lain adalah tergantung kepada keupayaan kepimpinan yang yang apa yang yang dipilih oleh oleh muktamar. Beliau tidak, tidak tidak menyebutkan itu sebagai semestinya ulama. Bahkan sebaliknya sengaja beliau syarahkan begitu sebab di eksekutif expect tergantung kepada apa yang disebutkan oleh saudara Dr. Usam sebentar tadi bahawa ianya adalah tergantung kepada keupayaan leadership dalam bahasa Quran disebutkan begini inna khairu man ista'jar tarkawiul amin dua syarat kepimpinan dalam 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 al-Quran dalam Islam adalah pertama integrity ya qawiy, ke, pertama adalah kekuatan leadership ability capability expertise problem solving strategy planning okay. troubleshooting memimpin ya envisioning dan sebagainya itu kekuatan kepimpinan dan yang kedua adalah mestinya amanah dan punya keamanahan dan integriti. Okay. So, <laughs> jadi silakan. begitu yang saya perlu sebutkan kerana perkara ini tentang apa tentang, tentang tentang uh, ulama untuk presiden dan timbalan terjawab dengan apa yang disebutkan oleh presiden. Saya minta maaf soalan-soalan lain yang tidak dapat. Uh, tapi saya, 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 kira soalan soalan ini sudah sudah terjawab dengan Grand Coalition ya. Kita kena belajar daripada kesilapan-kesilapan kita insya-Allah. Okay. Terima kasih. Okey, silakan. silakan uh, sebagai apa? Mewakili uh, Datuk Seri Presiden, saya mengucapkan terima kasih di atas uh, pandangan semua pihak terutama yang di luar PAS yang begitu kritikal yang begitu melihat dan memahami tentang uh, masa depan PAS dan survival PAS Kadang-kadang uh, kita dengar satu rumah tangga itu mungkin suami isterinya sering bertengkar tapi setiap tahun anaknya bertambah Demikian pas ya. Kami tidak akan jadi pemimpin hari ini. Di abad ini, sekiranya pas ini, semua ahli dan pemimpinnya one track minded. Pemikiran sehala sahaja. Tetapi dengan pelbagai pemikiran dalam parti yang banyak mendewasakan PAS sehingga setelah enam dekad PAS masih mampu untuk melahirkan pemimpin-pemimpin dan, dan insya Allah terus melahirkan pemimpin masa depan untuk bukan untuk PAS saja saya dah sebut untuk negara Malaysia. Itu yang kita harapkan. Tentang Pakatan Rakyat, kita baru 5 tahun. Kita baru sahaja 5 tahun. BN telah lebih daripada 50 tahun. Janganlah untuk mendapatkan suatu yang terlalu besar daripada kami. Tetapi kami 5 tahun kami telah membuktikan apa yang ada pada kami. Well, Rome was not built in a day. Ini suatu usaha yang berterusan. Dan selagi mana pas dengan kepimpinan yang ada pada hari ini, ini janji kami pada rakyat Malaysia bahawa PAS akan terus bersama dengan Pakatan Rakyat. Yang ketiganya ingin saya nyatakan di sini ya, bahawa PAS sendiri ya, dalam langkah kehadapannya akan memastikan bahawa semua kumpulan dalam parti kita akan berjalan seiring dan kami insya Allah tidak akan bermain di atas gelanggang yang disediakan oleh musuh ulama' profesional dan para aktivis parti akan tetap berjalan seiring Nah inilah rahsia kekuatan PAS Tok Guru Haji Hadi tak akan hebat Musulung Ampas tidak akan hebat Kalau tidak ada pemasang bendera Kalau tidak ada pembasuh pinggan mangkuk Dalam parti kami Kalau tidak ada unit amal Yang menjaga lalu lintas waktu bertugas Ingat bahawa parti ini Inilah tiga gulungan teras dalam parti yang sentiasa berjalan seiring yang memastikan PAS akan terus maju pada masa yang akan datang. Dan yang akhir sekali, saya nak sebut pada malam ini, inilah jaminan kita kepada anak-anak muda. Teruskan kecemerlangan dalam mengkritik. Teruskan kecemerlangan dalam memberikan teguran kepada PAS. Siapa pun anda, insyaAllah PAS akan membuka hati kami kerana kami adalah milik rakyat Malaysia. PAS sekali-kali tidak akan menyempitkan pintu kami. Datanglah kepada kami. Datang. Dan begitu juga saya harap forum ini juga akan sudi untuk tiga jam bersama Datuk Seri Presiden. Tiga jam bersama dengan Ketua Dewan Ulama. Mungkin satu jam, dua jam dengan Ketua Dewan Pemuda. Beri mereka peluang untuk mereka memberikan pemikiran mereka. Then you can judge them. Tetapi saya cukup yakin dan percaya bahawa dalam setiap era, setiap zaman PAS akan terus relevan kerana dasar kami adalah Islam. Islam itu adalah rahmatal lil alamin untuk memberikan kesejahteraan, keadilan pada semua orang, semua makhluk Allah, Subhanahu wa ta'ala Bukan pada kami saja Orang bukan Islam Orang siapa-siapa saja Ini jaminan Islam kepada anda semua PAS for all okay. Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Datuk Isam Saya pendek saja Saya seronok dengan majlis pada malam ini Anak-anak muda Yang prihatin dengan masa depan PAS Dalam konteks masa depan negara kita Ini satu petanda baik dan saya tak nak hubungan kita terhenti di sini Apa-apa yang saudara ada carangan Kerana suara pemuda, suara orang muda adalah satu kekuatan ya. Jadi ya, tanggungjawab kita mencapai perubahan negara kita Bukan tanggungjawab pas mata-mata Dan bukan tanggungjawab dua tiga orang pemimpin pas mata-mata Ataupun mana-mana bahagian dalam pas Dia juga adalah tanggungjawab uh, kuasa pemuda Kuasa orang muda cuma lagi bagaimana nak channel. Jadi bila penganjur buat malam ini, maknanya ada rangka, gerakan uh, orang muda dan ini satu perkara yang sangat menarik. Saya yakin kalau kita kembangkan aktiviti seperti ini, uh, yang paling kecut dengan program malam ini adalah AMNO Barisan Nasional. Walaupun AMNO pun ada pemilihan dan uh, free uh, forum ni boleh juga jemput calon-calon ketua pemuda AMNO datang ni eh? kalau main pas sama pas saja saya tak berapa seronok eh. Oh, okay. <laughs> uh, sekian terima kasih Assalamualaikum okay. terima kasih kepada panelis kita kerana sudi pada malam ini dan terima kasih juga kepada tuan-tuan semua beri tepukan kepada diri kita semua yang sudi meluangkan masa pada malam ini